Malaysia. Nak pertahankan penubuhan Malaysia. Sebab ICRD ni satu langkah untuk meruntuhkan Malaysia dan mewujudkan sebuah negara republik. And sebab Malaysia ni wujud kerana 153. And kalau tak ada 153, Malaysia tak wujud. Wujudnya Malaysia ni kerana perkara 153. Kalau dalam perlembagaan dia berbunyi ada perizapan kuota dengan perkhidmatan, permit dan sebagainya bagi orang Melayu dan anak-anak negeri antara negeri Sabah dan Sarawak. Itu tajuk besar dia. Tapi kita yang kita bahaskan selalu tu perkara 153 kurungan 3. Kurungan 1. Kurungan 3 pula. Yang kita selalu bahaskan perkara 153 kurungan 1. Dan menjadi tanggungjawab Yang di-Pertuan Agong untuk melindungi hak istimewa orang Melayu dan anak-anak negeri antara negeri Sabah dan Sarawak ataupun amnya tersebut sebagai kumpulan Bumiputera. Itu saya kata, Malaysia ni adalah 153. Tanpa 153, Sabah Sarawak pun tak masuk dalam Malaysia. Kan? Penubuhan Malaysia ni adalah 153. Dan dalam 153 ni, artikel 153 ni, dia ada 10 bahagian. Yang kita selalu bahaskan bahagian pertama aja. Kan? Dia 1-1 sampai 10. Nak cerita semua susah tuan, kena pegang buku lah, pegang handset boleh lah. Tapi kita ambil perkara 1 dan perkara 9. Yang mana parlimen tak ada kuasa. Parlimen tak ada kuasa untuk meminda perkara 153. Jelas lah. Sebab 153 diletakkan di bawah Yang Di-Pertuan Agong. MRR. Ataupun Majlis Raja-Raja. M. Melayu. Sangat jelas lah. Tu orang kata Malaysia wujud kerana perkara 153 Perlembagaan Malaysia. Itulah wujudnya Malaysia. Itulah perpaduan kita. 153. Dan hari ini tuan-tuan tengok kan, di seluruh negara ada berlaku kan, himpunan-himpunan aman untuk membantah ICRD ni. Suara pelan. Kuat tak? kita pelan-pelan tuan. Kita slow. Kita nak masuk tajuk dan kita juga akan buka untuk VC. And bukan hanya untuk orang Barisan Nasional, orang PAS dah. Semua sekali. Orang Atas Pagar ke, Cendekiawan ke, Orang Pakatan Harapan ke, Bersatu ke, DAP ke, and PAN ke, PKR ke, semua boleh. And dan parti kerajaan 13 kerusi pun boleh. Kerajaan kita hari ni 13 kerusi je, tak banyak. Parti 13 kerusi. And campur nombor 4, lompat parti tu ada 1, 14 kerusi. Parti 13 kerusi mentadbir memerintah Malaysia. Inilah masalah bila kita angkat sebuah seorang Perdana Menteri yang mempunyai 13 kerusi. Kacau bilau. Sampai berkenaan ICRD pun tak boleh buat keputusan. Masih lagi main tarik tali. Ataupun bagi saya, beliaulah perancang ICRD ni bertujuan untuk memperkukuhkan kedudukan beliau dalam Pakatan Harapan. Dan ICRD menyebabkan rakyat hari ini tak lagi tertumpu kepada manifesto 100 hari. Tidak lagi tertumpu kepada bajet 2019. Rakyat hanya tertumpu kepada ICRD dan juga kes-kes yang melibatkan keluarga Datuk Seri Najib Tun Razak. Terima kasih Tuan Awan Selamat, Seri Kumar, Lam Alibnum, terima kasih. Tuan Terry Bogat, ialah 13 kerusi tuan-tuan. Dan kerajaan 13 kerusi.
Kan? Kita nak ketawa pun berasa macam tak mau ketawa. Nak sedih pun macam tak sedih. 13 kerusi memerintah negara kita. Ini bukan amalan demokrasi. Kan? Sebab demokrasi tu, PM tu ada kuasa yang mutlak. Sebab PM tu dipilih daripada parti yang paling kukuh dalam gabungan tersebut. Ini bila PM ni dilantik atas ihsan perjanjian sebelum pilihan raya, PM tu kesudahan dia, dia akan jadi boneka. Boneka, pasu bunga, kaldai, kambing, inilah. Kan, PM kambing, seorang ditaktor 22 tahun, akhirnya tunduk kepada parti dominan yang beliau musuhi selama puluhan tahun DAP ini. Dulu, Dr. Mahathir, orang kenal dia Malay Champion ataupun Atra Malay ni. Seorang haluan kanan yang betul-betul memperjuangkan nasionalis Melayu ni. Hari ini, semua kan, gelaran-gelaran hebat kepada beliau seakan-akan telah dipindah sejak beliau menyertai Pakatan Harapan. Ni kita kena sedarlah apa yang berlaku dalam kerajaan hari ini, dan kita harap kan orang-orang satu tu kan sedar dirilah, jangan duk sombong, jangan duk angkuh, jangan duk rasa mereka ni hebatlah, kerana mereka lah kan segala-galanya ni seakan-akan nak hancur lebur. Cuma kita ni belum lagi di hujung tanduk. Kita masih ada masa disebabkan kita belum lagi meratifikasi ICRD ni. ICRD tu lah singkatan dia. Dalam bahasa Melayu dia berbunyi Convention Antarabangsa Penghapusan Segala Bentuk Diskriminasi Ras ataupun Perkauman. Benda ini dah lama dah. Kan diwartakan pada 5 Jun ke Julai tahun 1969. Dah lama dah. Dan masih ada 15 negara yang belum meratifikasikan. Meratifikasi itu maksudnya mengesahkan konvensyen ni. Kalau di ASEAN ni, Malaysia dan juga Brunei lah yang belum lagi. Ya, Israel pun belum lagi. Jadi yang kita tak mengesahkan konvensyen ni disebabkan dia bertentangan dengan penubuhan Malaysia ni. Itu je. Sebab perlembagaan kita ni unik. Kemerdekaan kita ni unik. Kan, kreatan yang ada kepada orang Cina, orang India disebabkan Jasoli tu. Dan Jasoli. Maksudnya mereka nak dapat kerayatan, mereka kena mengiktiraf kontrak sosial tu yang ada kaitan dengan perkara 153 tu. Dan jadi hari ni kalaulah mereka nak ISIL, contohnya Widaya Murti, dia nak ISIL radikan ni. Adakah dia tak fikir yang Tok Nenek tu kan nak mengiktiraf hak istimewa orang Melayu ni? Kenapa hari ni datang kepada beliau, beliau pula yang nak buka kepada pintu-pintu Dajjal ni. And nak meratifikasikan ICRD ni. And walaupun dia kata ada pengecualian. Kalau ada pengecualian, apa keperluan untuk mereka meratifikasikan ICRD? Apa? Kalau tuan-tuan fikir, apa objektif sebenar Widaya Murti dan Pakatan Harapan ni nak mengesahkan konvensyen ni? Apa objektif dia kalau ada pengecualian? Kalau ada pengecualian bagi perkara 153, jadi apa objektif mereka nak meratifikasikan ICRD? Tak ada objektif. Takkan dia orang saja-saja nak mengesahkan konvensyen ni? Tentu ada matlamat mereka, tentu ada objektif mereka, tentu ada tujuan mereka. Apa objektif mereka? Apa tujuan mereka? Tak lain tak bukan adalah untuk menentang artikel 153 Perlembagaan Persekutuan Malaysia.
hak istimewa orang Melayu dan anak-anak negeri. Mana-mana negeri antara Sabah dan Sarawak. Itu tujuan dia. Sebab hari ini mereka tak boleh nak menyentuh perkara 153. Tak boleh langsung. Sebab 153-9 menjelaskan parlimen tak ada kuasa. Habis cerita. Saya ulang. Hari ini mereka tak boleh nak menyentuh perkara 153. Disebabkan 153-9 parlimen tidak ada kuasa berkaitan perkara 153. Tak ada kuasa. Dan kita orang Melayu, orang Perumis Sabah Sarawak bersyukur dan amat berterima kasih kepada Allah Yarham Tun Razak, ayahanda kepada Datuk Sri Najib Tun Razak yang berjaya yang berjaya lah menyelamatkan keadaan kita. Maksudnya Tun Razak dah tahu perkara ini akan berlaku. Tun Razak dah tahu. Sebab itulah pada 3 Mac 1971, Tun Razak ketika itu sebagai PM Malaysia telah mengusulkan agar artikel 153 ni diletakkan di bawah Majlis Raja-Raja Melayu dan tidak boleh diungkit. Bermaksud parlimen tidak ada kuasa berkenaan artikel 153. Maksudnya Tun Razak ikat mati, tak boleh buka dah. Jadi tak ada jalan lain bagi Pakatan Harapan untuk mencabar hak istimewa orang Melayu ni selain daripada meratifikasikan ICRD ni. Itu jalan yang terakhir yang mereka ada. Bermaksud sekiranya mereka tetap meratifikasikan ICRD, bermaksud penubuhan Malaysia tamat. Tamat. Kan? Dan ini mungkin satu langkah mereka untuk mencetuskan kekecohan, untuk meretakkan perpaduan. Sebab 153 tu terlampau besar. Ia melibatkan kuota dalam perkhidmatan awam. Dia melibatkan basiswa, pengajian awam. Sebab tu kita ada MARA, kan? Kita ada UITM. Dia juga berkaitan dengan akta UITM, kan? Jawatan-jawatan penting dalam kerajaan, dari segi ekonomi, pendidikan, sosial, banyak tu. Kan? 153 ni bukan hanya hak istimewa sahaja. Dia melibatkan ekonomi, pendidikan, sosial. Kita tak mau terjadi seperti di negara Singapura. Singapura dalam perlembagaan dia perkara 152 dan hak istimewa orang Melayu dan juga peribumi asal Singapura. Tapi hari ini dalam perlembagaan tu masih ada hak istimewa orang Melayu ni di Singapura. Tapi dari segi pelaksanaan tak ada. Disebabkan apa? Disebabkan ICERD. Disebabkan ICERD. Mereka meratifikasikan benda ni selepas mereka merdeka daripada negara kita. Mereka mengubah nama-nama jalan mereka ke nama-nama baru. Kan? Tak pakai lagi nama jalan. Kan? Dia pakai avenue ataupun river di Singapura. Ya Kak Sabibi, memang tuan, isu ni memang kita bangkitkan tiap-tiap hari lah. Walaupun orang kata duk asyik ulang isu ICRD, kita kena ulang lah. Sebab kita nak sedarkan lah kan, anak-anak muda Melayu yang ada dalam Pakatan Harapan bahawa perkara 153 tu adalah Malaysia. Wujudnya Malaysia tu. Dan itulah yang membolehkan, menghalalkan Sabah, Sarawak masuk ke dalam penubuhan Malaysia. Kan? Sebab tu dalam artikel 153 dia kata kan, kalau perkara satu tu menjadi tanggungjawab yang di-Pertuan Agong, menjadi tanggungjawab yang di-Pertuan Agong untuk melindungi hak istimewa orang Melayu dan anak negeri antara negeri Sabah dan Sarawak. Itulah perlembagaan dia kata macam tu.
Ha, yang sedekap dia dalam pelanggaran. Kalau tajuk besar tu, perkara 153. Perizapan kuota dengan perkhidmatan, permit dan sebagainya bagi orang Melayu dan anak negeri antara Sabah dan Sarawak. Itu dalam perlembagaan tersebut. Itu tajuk besar dia. Dan perizapan kuota, perkhidmatan, permit dan sebagainya. Bermaksud segala-galanya. Yang pertama kuota. Kan, kuota dalam perkhidmatan awam, kuota dalam universiti, mahasiswa, pendidikan, dari segi ekonomi, permit, lesen sah tara bumi. Kan, bermaksud ini melibatkan segala-galanya tu. Itu saya kata 153 adalah Malaysia. Kalau mereka ratifikasikan ICRD, bermaksud mereka meruntuhkan Malaysia. Apakah cita-cita mereka sebenarnya? Nak ke menjadikan Malaysia ni sebuah negara republik, orang kata ni ICRD ni Malayan Union 2.0. Dan masalah ni berpunca daripada sikap Dr. Mahathir. Pejuang-pejuang zaman dia kan, memperjuangkan orang Melayu pribumi Sabah Sarawak. Dia sepatutnya mengukuhkan lagi. Tapi beliau pula kan, membuka jalan dan peluang kepada geng-geng yang rasis radikal ni untuk meratifikasikan ICRD. Dan benda ni tuan, dan pihak antarabangsa dia tak pun memaksa kita untuk mengesahkan konvensyen ni. Dia ada pilihan nak sah atau tak sah. Bukan satu paksaan kepada mana-mana negara. Dunia pun tahu kemerdekaan kita ni unik. Sebab dalam ICRD ni dia beritahu, tidak boleh ada langsung perbezaan antara kaum tu. Maksud perkara ni bertentangan dengan perkara 153. Tak boleh beza langsung. Dia lebih kepada Malaysia-Malaysia lah. Kesamarataan agama, kesamarataan hak. Dia bukan hanya jejaskan hak istimewa Melayu, ekonomi orang Melayu, kan, kuota berputera, kan, MRSM, UITM, MARA. Dia juga akan menjejaskan agama Islam. Kan, dia ada sangkut paut tau. Sebab orang Melayu ni beragama Islam. Kan, maksudnya di Malaysia ni majoritinya adalah beragama Islam, 65%. Jadi hari ni orang Islam mendapat peruntukan pembangunan Islam. Itu jelas lah, yang mana halal bagi kerajaan pusat ni untuk menyediakan dan menyalurkan dana untuk Islam. Jadi bila kalaulah mereka ratifikasikan ICRD ni menyebabkan penganut agama lain boleh membetikai, kenapa ada diskriminasi? Kenapa orang Melayu mendapat peruntukan Islam? Kenapa kami orang Buddha, orang Kristian, orang Hindu hanya boleh mendapatkan wang ihsan? Dia banyak masalah tuan, banyak masalah. Banyak masalah dia benda ni. Kan tak sepatutnya lah dibangkitkan di negara kita. Dan ini perbuatan yang sebenarnya tindakan biadab kepada MRR, Majlis Raja-Raja Melayu. Sebab kalau mereka baca dalam perlembagaan ni, mereka tak boleh sentuh langsung benda ni tau. Dalam Dewan Rakyat pun, dalam Parlimen pun, tak boleh sentuh tau. Jelas lah, perkara 153-9. Parlimen tidak ada kuasa atas perkara 153. Perkara 1 tu, dia kata, menjadi tanggungjawab yang tenagung, melindungi. Bermaksud, tindakan Widaya Murti, Mujahat Rawa, Saifuddin Bersatu lah tindakan yang biadab kepada MRR, Majlis Raja-Raja Melayu. Itu merupakan penderhakan yang besar kepada MRR, Majlis Raja-Raja Melayu, disebut MRR. Jelas lah, mereka nak meruntuhkan negara kita tuan-tuan. Kan, mereka nak membunuh demokrasi raja berperlembagaan. Mereka nak ubah acuan negara kita ni. Mereka nak jadikan Malaysia ni republik. Kan, mungkin mereka kata di mana ketuhanan Melayu tak boleh dibuktikan dengan dokumentasi. Betul. Betul.
Tetapi 153 itulah keturunan Melayu. Kan? Dia berkaitan dengan kontrak sosial Jasoli ni, dan juga itulah satu perkara yang yang cukup legal lah berkenaan dengan ketuanan Melayu ni. Jelas tak? Kan? Menolak ketuanan Melayu samalah seperti nak mansuhkan artikel 153 ni. Besar tuan-tuan. Tutup pintu dah. Bising. Keluar, keluar, keluar. Tutup pintu. Bising. Waalaikumsalam Abang Mak Yusuf Yahya. Tak apa nak masuk WC boleh lah. Kita pelan-pelan yang ni. Kita santai je lah. Kan? Kan? Cuma tu lah beritahu ICRD ni. Kan? Dan seluruh umat Melayu, pribumi, anak-anak negeri Sabah, Sarawak, kan? Ataupun disebut kumpulan Bumi Putera, mesti membantah. Dan kita tak boleh bagi pilihan langsung kepada mereka. Pilihan A, bantah. Pilihan B, bantah. A sampai Z, semuanya bantah. Dan bermaksud, kalau mereka nak juga mengesahkan konvensyen ni, retaklah perpaduan di negara kita ni. Di siapa sebenarnya yang yang resis kepada orang berputera? Hari ini semua kaum putera dah sedar bahawa mereka yang resis kepada kita. Dan perkara dibangkitkan oleh seorang presiden NGO je. Widaya Murti ni presiden NGO Hindraf je, itu je. Kan? Tengok, ini baru NGO punya senator. Bukan senator parti, senator NGO yang dilantik kerana bersikap resisnya kepada orang Melayu. Dia minta UiTM, dia minta ubah akta UiTM. Kan, supaya bukan bumi boleh mendapat tempat dalam UiTM. Tu cerita dia. Dia suruh buka rancangan baru macam Felda tu untuk mereka. Desakan dan ugutan beliau kepada Perdana Menteri menyebabkan Perdana Menteri melantik beliau sebagai senator dan letak di bawah kementerian Jabatan Perdana Menteri di bawah portfolio Al-Hewal Perpaduan. Menteri Perpaduan nak meretakkan perpaduan. Menteri Perpaduan nak meruntuhkan Malaysia. Kan? Dia ingat benda ni kecil je. Benda ni benda yang besar tau. Kan? Sedangkan akta hasutan mereka nak bubar. Kita dah ada akta hasutan. Jelas kan? Yang mana tak ada mana-mana orang sekalipun, mana pihak organisasi yang boleh sentuh 153. Sampai dalam parlimen pun benda ni tak boleh dibangkitkan. Jelas dalam perlembagaan persekutuan tu. Kan? Jelas tu perkara 9 tu. 153 kurungan 9 tu. Parlimen tak ada kuasa kepada perkara 153. Perkara 1 jelas tu. Kan? Di bawah tanggungjawab yang di Pertuan Agong MRR, Majlis Raja Jos. Kan? Takkan Widaya Murti dia tak baca perlembagaan. Bukan salah Abang Yusuf. Kalau dia baca perlembagaan, tentu dia tahu benda ni. Benda ni benda dalam perlembagaan. Kan? Dalam perlembagaan. Satu lagi tuan-tuan kena tahu lah. Dia bukan hanya akan menyebabkan 153 dimangsuhkan. Ia juga akan menyebabkan perkara 89 Rizab Melayu akan dimangsuhkan. Ia juga akan menyebabkan perkara 3 Islam mungkin akan dimangsuhkan. Dan bila Islam dimangsuhkan menyebabkan perkara 13.4 sekatan agama lain kepada kita dimangsuhkan. Dan perkara 12.2 peruntukan Islam akan dimangsuhkan. Dia juga perkara-perkara berkaitan dengan undang-undang. Contohnya Akta 355. Kena dimangsuhkan sebab itu dianggap sebagai diskriminasi. Sedangkan undang-undang Akta 355 ni hanya digunapakai kepada umat Islam saja. Kan orang bukan Islam tak digunapakai. Tetapi mereka akan anggap benda tu diskriminasi dan akan dimangsuhkan. Dan bermaksud sebenarnya tidak ada apa-apa pengecualian pun. Kan? Sebab tu kita kena lawan dan bantah sampai habis-habisan. Soal ni kita ketolak ke tepi dululah fahaman sempit parti kita. Kan? Ini masanya kita buktikan bahawa benih-benih yang dulu dengan benih-benih yang ada hari ini
ialah benih-benih yang sama, tidak ada apa-apa perbezaan. Kalau nenek moyang Melayu boleh bangkit lawan Malay Union, walaupun kehidupan mereka dalam penjajahan dan kesusahan, kita hari ini kan lebih baik daripada dulu, kenapa kita tak boleh bangkit membantah dan menghalang Malayan Union 2 dilaksanakan? Malay Union itu bermaksud Republik Unitari. Bila sebut Malay Union 2, bermaksud runtuhnya Malaysia, bangkitnya Republik Malaysia. Dan sebab ICRD ini boleh menyebabkan raja-raja Melayu tu hilang segala kuasa yang ada kepada mereka. Dan bermaksud kuasa raja-raja Melayu pun tak sekukuh dulu. Sejak 83, kuasa raja-raja Melayu telah dikurangkan oleh Tun Mahathir. Tahun 93, sekali lagi Tun Mahathir menarik kekebalan raja-raja Melayu, yang mana raja-raja Melayu juga boleh dibicarakan di mahkamah khas Dr. Mahathir ni. Dan tetapi perkenaan Islam, hak istimewa Melayu, bahasa Melayu masih kekal di bawah MRR, Majlis Raja-Raja Melayu. Bermaksud amat sukar untuk mereka meminda perkara ini, kecuali kan ada satu kuasa yang lebih besar daripada yang di-Pertuan Agong di negara kita. Bermaksud sebab itulah mereka nak meratifikasikan ICRD ini. Mereka nak mendapatkan objek-objek yang ada dalam ICRD itu. Mereka nak mendapatkan spirit yang ada kepada pihak antarabangsa ni untuk melemahkan ana tonggak kekuatan terakhir kepada perkara 153 ni, iaitu yang di-Pertuan Agong. Itu saya kata Malaysia ni adalah 153. Kan ICERB ni nak meruntuhkan Malaysia, nak menubuhkan Malayan Union 2.0, kan Republik Unitari. Mungkin nama Malaysia, mungkin nama apa, kita tak tahulah. Kan, tuan. Dan anak pribumi negeri Sabah dan Sarawak, kita harus sehati dan sebulat suara untuk membantah dan menghalang mereka mengesahkan ICRD ini. Kan, sebab orang Sabah, Sarawak pun kena sedar. Kena tahu. Bahawa Sabah dan Sarawak tu boleh bercantum dengan negeri-negeri tanah Melayu disebabkan perkara 153. Sebelum Sabah Sarawak merdeka, mereka tak ada perkara 153. Mereka tidak ada apa-apa hak di tanah mereka. Mereka ditindas. Disebabkan 153 inilah Sabah dan Sarawak terbuka hati nak bersama kita, wujudlah perjanjian M63. Sebab itulah hak orang Melayu di negeri-negeri tanah Melayu dengan hak anak pribumi negeri Sabah dan Sarawak tidak ada perbezaan. A to Z sama. Tak ada perbezaan langsung. Tak ada perbezaan walaupun sikit. Jelas. Disebut jelas dalam perlembagaan tu. Jelas. Disebut jelas tu. 2 kali. 3 kali. 4 kali. 5 kali. Berpuluh-puluh kali disebut tu. Dan 10 bagian tu. Disebut jelas. Perizapan kuota dengan perkhidmatan, permit dan sebagainya bagi orang Melayu dan anak negeri antara negeri Sabah dan Sarawak. Itu tajuk besar dia. 153 yang jarang disebut oleh orang. Orang suka sebut 153-1. Dan menjadi tanggungjawab yang di-Pertuan Agong untuk melindungi hak keistimewaan orang Melayu dan anak-anak negeri bagi antara negeri Sabah dan Sarawak. Bermaksud perbezaan saya dengan orang Iban tidak ada. Perbezaan saya dengan orang Bajau tidak ada. Kan? Kita sama rata daripada segi hak. Sama rata. 100%. Kan? Jadi kita kena bersatu hari. Kita kena sedar. Kita kena bersatu. Dan tolak dulu perbezaan politik kita. Kita istiqomah dengan nawaitu yang bersama. Halang, bukan sekadar membantah. Menghalang perkara ini. Bagaimana? Seperti mana yang kita buat hari ini? Dan apa yang kita buat hari ini dah langkah yang just solid. Dan sebab
mungkin dia orang nak, dia orang pertikaikan just solely itulah. Just solely. Just solely. Ibu boleh pakai. Pakai ni. Jangan kacau, sama kacau. Maaf, Bim. Yalah. Just solely tu perjanjian. Adik tu pintu, tu pintu. Kan, just solely tu masa kontrak sosial tu. Kita contoh sikit lah pasal merdeka. Kan, saya contoh sikit lah. Pasal dia berkaitan dengan nak merdeka dulu. Jadi, selepas saja kita berjaya melakukan penentangan kepada Malay Union, perubahan kepimpinan berlaku kepada UMNO, yang mana Tuanku Abdul Rahman mengambil alih jawatan sebagai Presiden UMNO. Jadi Tuanku minta 4 tahun kepada seluruh umat Melayu ketika itu, yang Tuanku akan berusaha untuk membawa kemerdekaan yang sebenar-benarnya kemerdekaan kepada orang Melayu. Itulah. Kan? Jadi ketika itu, sebelum Tuanku kata macam tu, Ketua Muda Tuan Razak ketika itu Ketua Pemuda UMNO, yang mana Tuan Razak telah lebih kurang mengumpul lebih kurang 15,000 anak-anak muda Melayu seluruh negeri-negeri tanah Melayu secara diam. Dan pemuda ni berjumpa dengan Tuanku, dia kata, "Tuanku, kami telah mengumpulkan 15,000 anak-anak muda Melayu dalam keadaan diam, siapa pun tak tahu, dan kami bersedia masuk ke hutan untuk berperang dengan British berhabis-habisan sekiranya British enggan beri kemerdekaan kepada orang Melayu." Jadi Tuanku kata balik, "Sabar, Empah Sabang, aku nak pergi jumpa dengan British. Kalau British tak bagi merdeka, aku tumbuk muka British." Tuanku kata garang Tuanku ni. Jadi Tuanku pun berjumpa dengan British. British meletakkan syarat yang luar biasa. Kan, terutama berkenaan dengan imigran yang ada di negeri-negeri tanah Melayu ketika itu, di Kota Melayu. Itu orang Cina dan orang India. Jadi Tuanku Brahman pun mencari jalan, maka wujudlah perikatan antara UMNO, Malaysian Chinese Association, MCA, dan juga MIC, Kongres India. Tiga parti ini bergabung, maka berbincanglah mereka bersama penjajah, maka wujudlah kontrak sosial yang mana just solely tu. Yang mana kan, kalau kata orang bukan Melayu ketika itu nak menjadi keraitan negara kita, mereka kena mengiktiraf perkenaan Islam, ajar-ajar Melayu, kedudukan istimewa orang Melayu dan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Dan ketika itu mereka hanya nak menjadi rakyat saja. Dan mereka tak minta lebih daripada itu. Mereka cuma nak jadi rakyat persekutuan tanah Melayu saja. Dan jadi mereka pun jadilah rakyat negeri tanah Melayu. Lepas tu kita merdeka lah. Sebab British bagi syarat kedua, dan kita kena menang 50% daripada kerusi yang dipertandingkan di pilihan raya tu. Kita menang 51 kerusi dari 52 kerusi yang dipertandingkan untuk pilihan raya yang pertama. Satu kerusi dapat kepada PAH. Itu contoh dia. Dan akhirnya kita merdeka lah. Jadi sebenarnya yang kita pelik ni, kenapa sampai kepada anak cucu mereka hari ni, mereka seakan-akan dan tak berpuas hati dan menuduh bahawa orang Melayu, orang peribumi Sabah Sarawak ni rasis kepada mereka. Tapi kalau tuan, realiti dia, kalau tuan-tuan tengok di luar ni, kumpulan manakah yang paling miskin? Kumpulan manakah yang paling banyak duduk di bawah B40 ni? Kumpulan manakah yang menguasai perniagaan? Bukan kumpulan Bumiputera. Yang menguasai perniagaan ni adalah kumpulan China dan India. Bermaksud kita tak mengamalkan pun sistem rasis ataupun apartheid ni. Kalau kata kumpulan Bumiputera ni rasis kepada kumpulan bukan bumi ni, bermaksud hari ni yang maksudnya orang China, orang India merupakan kumpulan yang paling miskin di Malaysia. Tapi hari ni mereka kumpulan yang lebih kaya daripada kita. Kan? Mereka masih menguasai ekonomi. Dari segi proporsional pun, masih mereka menguasai sebenarnya.
kita tertinggal jauh. Disebabkan apa? Disebabkan pecah dan perintah yang diamalkan oleh British dulu. Orang Melayu bersekolah untuk menjadi petani. Orang Cina mendapat pendidikan yang cukup baik di bandar-bandar. Kan? Orang India, estate-estate. Orang India dengan orang Melayu ni masa tu lebih kurang je. Betul tak? Kan? Negara kita bukan negara paria. Maksudnya bukan negara yang huru-hara. Bukan kita ada diskriminasi yang teruk kepada orang Cina, orang India. Kita cuma ada hak istimewa saja. Itu je. Hak istimewa tu Malaysia. Itu je. Kan? Negara kita bukan negara apartheid. Bukan guna undang-undang paria ni kasta. Kita tak ada kasta. Betul tak? Tak ada perbezaan sebenarnya antara orang Melayu dengan orang Cina, orang India. Tak ada perbezaan sebenarnya. Kan? Kita adalah warga negara Malaysia. Tetapi kita ada hak istimewa. Sebab itulah kemerdekaan kita. Dia unik. Itu sebab Malaysia ni merdeka unik. Kan? Orang Melayu menerima orang Cina, orang India sebab kita nak merdeka. Tetapi kemerdekaan ini sebenar-benar kemerdekaan kepada orang Melayu. Dan kita tak bersikap diskriminasi kepada orang Cina atau orang India. Sebab itulah hari ini orang Cina, orang India menguasai ekonomi. Orang paling kaya, orang Cina, Robert Koch. Nombor dua paling kaya, orang India. Betul? Ananda Krishnamurti ni. Krishna ni. Nombor dua, Toki Messi tu. Ha, nombor tiga, dia pergi kepada orang Cina lagi. Nombor lima, baru pergi kepada orang Melayu. Ha, Tan Sri Syed Mokhtar. Jadi di manakah yang ada wujudnya diskriminasi perkauman di negara kita? Kan? Dan adakah Widaya Murti ni tak sedar bahawa 153 tu Malaysia? 153 tu Malaysia. 153 penubuhan Malaysia tau. Itu dia punya intipati kepada penubuhan Malaysia. Itu intipati kepada kemerdekaan kita. Kalau itu kan yang dicabar, itu yang nak dimansuhkan, bermaksud habislah negara kita, republik lah, raja-raja Melayu habislah, Islam habislah. Itu yang kita kena bantah. Sebab dia akan menyebabkan kedudukan raja-raja Melayu berakhir dengan boneka atau disingkirkan daripada kedudukan mereka. Maksud dia pun nak jadikan raja-raja Melayu tidak berdaulat. ICRD menyebabkan raja-raja Melayu tak berdaulat. Raja-raja Melayu tak boleh lagi nak menghalang mereka untuk mencabar kedudukan hak istimewa orang Melayu. Dan juga perkara 153-9 tu tak diguna pakai lagi. Perkara 153-9, perkara 153-9, parlimen tidak ada kuasa kepada perkara 153. Maksudnya itu Malaysia. 153 adalah penubuhan Malaysia. Ini Malaysia tau. Itulah ibu segala wujudnya Malaysia ni. Itulah intipati mengekalkan perpaduan selama ini. Jadi bila mereka ni nak pi menyentuh struktur yang paling kuat ni, waalaikumsalam Tuan Mahdud, struktur yang paling ni, ini akar tunjang. Boleh-boleh, siapa nak di sini? Boleh-boleh, dapat tak? Saya bagilah kawan-kawan yang nampak. Saya banyak dah cerita pasal AIS hari ni. Santai lah. Dapat tak Tuan Nur Fazilah? Dapat tak? Saya dah bring. Saya bawa. Nak bagi Tuan Nur Fazilah lah bercerita berkenaan AIS hari ni. Dan saya cuma beritahu lah. Dan Malaysia adalah 153. 153 adalah Malaysia. Sabah, Sarawak. Dan menyertai negeri-negeri tanah Melayu, persekutuan Melayu pun kata apa? 153. Dan sebab ada jaminan kepada anak negeri Sabah dan Sarawak. Ha, ini bukan perkara main-main tuan-tuan. Ini dia orang ni nak umur runtuhkan Malaysia tau. Itu sebut Malayan Union 2.0. Malayan Union bermaksud Republik Unitari yang berpaksikan kepada Konvensyen Antarabangsa Penghapusan Diskriminasi Perkauman. Itu antara mereka. Mereka akan meratifikasi segala-galanya. Semua sekali. Yang menyebabkan raja-raja Melayu hilang kuasa. Tak dapat lah kan. Cuba lagi tuan. Tuan, saya cuba sekali lagi ya. Tuan Nur Fazilah. Okey, saya cuba. Tuan Nur Fazilah, kena masuk ikut. Ya, boleh. Tuan kena request lah.
Dan saya memang nak VC, saya beritahu kat atas tu. Kan saya dah buka dah saya punya live. Tuan kena request je. Request saya akan bawa. Sebab saya tak tahu siapa nak live ni, kena komen. Yang nak masuk live tu saya komen. Kena komen. Memang saya nak bagi kawan-kawan kita yang lain bercerita berkenaan ICRD ni dan perkara-perkara yang lain ni. And sebab saya dah selalu dah bercakap pasal ICRD tu. And bagi saya ICRD ni meruntuhkan negara kita. And Malaysia adalah 153. And tu kekuatan kepada akar tunjang kepada penubuhan Malaysia. Ha ni mereka nak racun akar tunjang. Selama ni mereka meracun akar-akar kecil. And ni mereka nak meracun akar tunjang. And pokok tu perlahan-lahan daun dia akan kering. Buah dia dah tak elok lagi, buah pun tak ada. And pokok akan kering, lama-lama dia akan mula mereput perlahan-lahan. Tumbanglah. Memang ada pemagaan 153. Tapi tinggal pokok kering yang mula mereput. Hari ni 153 ibarat pokok yang cukup rendang. Daun dia banyak. Buah dia banyak. Akarnya banyak. Tidak. Ratifikasi ICRD je. Habis. Siapa nak masuk eh? Ya Tuan Jafiz. Siapa nak masuk boleh? Saya memang tunggulah kawan-kawan nak masuk. Memang malam ni kita nak buat santai je lah. Kita nak cerita-cerita santai je. Ni abang Amirul Syafiq ni nama macam Melayu, tak tahulah. Kalau dia bukan Melayu, saya tak tahulah kan. Sebab kita bercakap ni soal Malaysia. Kan? Kita duk pertahankan kedaulatan negara kita ni. Dan kita nak halang penjajahan baru ni. Kan? Nenek moyang kita boleh lawan British, kita merdeka. Ni ada pula warga negara kita yang nak pi, kan? Nak biar pihak antarabangsa menjajah negara kita. Nak meruntuhkan Malaysia, menjadikan Malaysia sebuah republik. Tuan tak tahu ICRD ni ke arah republik. Kan? Demokrasi raja permagaan tak wujud lagi. Nak jadikan republik? Ada orang masuk. Dapat dah kak? Dapat dah kawan masuk. Dapat tak tuan? Ya, Kak Nosyam insya. Tak ada kawan kita nak masuk. Betul lah. Tak dapat Tuan Lee Razlo. Kenapa disline? Sekejap. Kepada saudara-saudara yang nak masuk VC tu, boleh komen. Ya, boleh Tuan G. Hafiz. Tak masalah. Ya. Dia 1-3 ni, dia ada 10 bahagian. 1 sampai 10. Dan yang 9 tu parlimen tak ada kuasa. Tuan buka dalam perlembagaan tuan dia ada lah benda tu. Syafiq tu nak masuk boleh, nak dengar dia kata apa. Ya boleh boleh. Memang saya tunggu ni pun. Saya pun tak banyak isu kat malam ni. Tengah tunggulah untuk VC. Satu kita cerita benda lain sikit lah. Okay eh. Pilihan raya bagi Dun Tok Mat akan diadakan semula. Mahkamah tidak menyebelahi kita. Biasalah tuan-tuan. Kan? Mahkamah membuat keputusan kemenangan Tok Mat di Dun Rantau tidak sah. Bermakna mereka akan buat pilihan raya kecil dalam masa terdekat. Dan kita bagi sokongan yang kuat kepada timbalan Presiden Parti kita, Tok Mat, agar beliau dapat mengalahkan calon Pakatan Harapan yang wajah putih tu. IC tak bawa, PAS tak bawa. Dan lepas tu, kita pula jadi bangsa. Dan dia tak penuhi syarat untuk menjadi, menawarkan diri sebagai calon. Lepas tu, dia salahkan orang lain. Gunakan mahkamah untuk menafikan kemenangan Tok Mat. Tapi tak apalah. Dan mahkamah hari ini pun, tuan-tuan faham sendirilah. Dia pun tak berani juga nak buat keputusan yang adil. Nanti selepas bulan kena pecat dengan Pakatan Harapan. Ni ada orang masuk. Okey, Muhammad Rizwan Wan. Dapat. Okey, Muhammad Rizwan. Muhammad Rizwan. Dapat tak? Ada kawan kita masuk ni. VC.
kita bagilah 20 minit ke setengah jam ataupun 20 minit seorang ke, tak mana larat nak bercakap, cakap lah, saya diam. Dapat tak tuan? Oh, dapat bos. Oh, Assalamualaikum tuan, apa khabar? Waalaikumsalam, sihat tuan Muhammad Ridwan Wan. Dari mana tuan? Baik, sihat. Sihat. Ya. Yeah, dari mana ni tuan? Dari mana tuan ni? Johor. Dari Johor. Oh, jauh tu. Dari Johor jauh tu. Jadi tak apalah, saya tanya soalan kepada tuan lah kan. Saya nak tanya kepada tuan lah, apa pandangan tuan berkenaan dengan ICRD ni? Mengikut kefahaman tuan lah. Dan saya minta tuan sampaikanlah kepada saudara-saudara kita lain yang ada dalam live ni. Pada pendapat saya tentang yang ICRD ni, memang tak baiklah untuk negara kita, sebab dia akan menempis semua keistimewaan hak-hak orang Melayu termasuk agama kita sendiri. Jadi di sini kita kena bersatulah demi agama, bangsa dan negara kita lah, supaya negara kita tidak akan apa ni, keistimewaan Melayu itu sendiri. Itu saja. Dari Melayu pun sendiri sepatutnya kalau benda-benda ini nak satu pun daripada zaman sebelum PS lagi. Daripada UMNO pun sepatutnya kita dah bersatu. Banyak dulu agama-agama dihina kan, dicaci, tapi kita, raja kita dihina, agama kita hina. Jadi seolah-olah macam satu tak ada undang-undang yang apa orang kata, satu undang-undang yang boleh dapat mengucap orang ini, raja kita, agama kita. Kita dulu lagi pasal PS sekarang baru berapa, belum lama lagi nak main, baru belum lama pun tak. Cuma itu ICRT tu dia yang pandang. Nah, ini memang baguslah kalau kita mempertahankan dan kita menidakkan apa yang akan yang kerajaan PS nak buat. Macam Abang Ismin tanyalah. Ya. Boleh. Boleh, boleh. macam yalah, sekarang macam saya tengok kita ni sebenarnya dah berpecah banyak. Dari segala-gala macam-macam parti. PKR, UMNO, PAS. Kan? Macam-macam parti yang di apa ni? Orang Melayu yang menjadi ahli. Tuan, tuan kena cakap kuat. Kalau kita bergabung menjadi satu parti, kita akan kuat tuan, sebenarnya. Cakap kuat sikit. Kita akan kuat. Kita sebenarnya kita ni banyak berbalah pada antara parti dengan parti-parti lain. Yang ini cakap parti yang ini cakap parti ini. Sebenarnya kita membuang masa. Hakikatnya sekarang ni kita mengakuilah, ekonomi siapa pegang? Dia putus lah, lima line tak cantik lah. Tuan request balik. Tuan request balik. Saya faham dia putus dia kan. Saya faham apa yang dimaksudkan oleh kan, maksudnya kita kena bersatu atas satu parti. Dulu memang kita bersatu dalam satu parti ya. Dulu ada parti parti Melayu satu je ada dulu ni. Asal tu UMNO je. Kan? Dan kita berjaya pertahankan dan mengelak daripada nak meratifikasikan ICRD ni dah 50 tahun. ICRD ni mula wujud pada tahun 69. 65 dia mula wujud tapi disahkan pada tahun 69. And dan ketika zaman BN, Peguam Negara berjaya memberi nasihat yang terbaik kepada kerajaan untuk tidak meratifikasikan ICRD kerana bertentangan dengan penubuhan negara Malaysia dan kerana kemerdekaan kita ni terlampau unik. Ada kawan masuk. Tuan Azhar pula. Kita bagi Tuan Azhar pula. Dapat Tuan Azhar? Tak dekat lah. Tuan Azhar tak ada komen.
Ha, komen balik. Amirul kata apa? Oh, berkenaan kenapa tak dakwa Dr. Mahathir? Kan, bukan tak dakwa. Betul dah. Ha, dulu kita tahu lah Dr. Mahathir ni bapa pemecah bangsa. Kan, punca orang Melayu ni berpecah belah. Kerana Dr. Mahathir lah. Kan, awal-awal Dr. Mahathir bergaduh dengan Tuanku Berahman. Kan, orang Melayu berpecah belah. Lepas tu bergaduh dengan Tengku Razali. Orang Melayu berpecah belah. Lepas tu bergaduh dengan Anwar Ibrahim. Orang Melayu berpecah belah. Lepas tu bergaduh pula dengan Pak Lah. Orang Melayu berpecah belah. Lepas tu bergaduh pula dengan Najib Razak. Orang Melayu berpecah belah. Maksudnya, perpecahan orang Melayu ni pokok pangkalnya berpunca daripada Tuan Mahathir. Itu fakta yang perlu diakui oleh semua orang termasuk dalam PBBM. And, okay, ada kawan masuk? Tak dapat. And, Muhammad Azhar, Mak Ridwan, bagi Mak Ludah cakap habis lah. Tak dapat lah siapa? Oh, ada kawan masuk. Banyak orang nak pergi sini. Ha, ada aku kata. Kenapa Adik Sen tak dakwa? Ha, ni pasal makan budi ni pasal lah. And itu je punca dia. And orang tanya kenapa tak dakwa Dr. Mahathir. And makan budi ni pasal lah. Itulah. Itu cerita dia. Dan pun sikap Dr. Mahathir ni, dia boleh buat rakyat ni merusuh tau. Assalamualaikum Tuan Muhammad Ali Hakim. Tuan Umar Ali, dapat tak? Tuan Umar Ali. Banyak orang masuk. Tuan Azhar subuh. Saya tak boleh nak approve lah. Siapa tau. Tuan Umar subuh kena balik-balik. Kena komen. And, Tuan Umar Azhar subuh kena... Tuan Azhar, okey. Saya komen. Tuan Azhar kena masuk balik. Tuan kena masuk ikut pace. Tak boleh masuk ikut share. Tuan masuk ikut pace kan, keluar balik, tuan masuk balik, lepas tu baru boleh masuk. Sebab saya nak bring tak boleh. Kena keluar balik, masuk balik. Makan budi, makan budi lah. Sebab tuan tahu lah. Makan budi lah, Pak Lah pun. Kerana makan budi dengan Tuan Mahathir lah lantik dia. And, tapi bila dia tak ikut kata Mahathir, dia tak bagi Mukris menang lawan KJ, Pak Lah pun kena fitnah. Belah-belah bilion juga. And, Dr. Mahathir tuduh Pak Lah menewing. And, semua Pak Lah tak dikenakan apa-apa tuduhan disebabkan Pak Lah letak jawatan. And, DSN ni tak sebab tak mau letak jawatan. Sebab tak bersalah. Takkan nak letak jawatan. Dah komen lah? Okay, okay. Okay. Dapat kan? Itu saya dah bring lah. Dapat kan? Okay. Assalamualaikum Tuan Azhar Sibu. Assalamualaikum. Ya, Assalamualaikum. Apa khabar Tuan? Sihat. Suara pun dah hilang eh? Kan? Suara ada lagi. Suara Tuan Azhar macam mana? Kurang tadi, sikit. Tadi pergi mana? Tadi tuan Azim pergi mana? Perhimpunan aset kat mana? Tadi Bantah tadi aset kat mana? Besok dekat tempat saya esok. Oh, besok eh. Besok. Oh, tuan tadi tak pergilah. Tadi dekat Ipoh. Tadi dekat Ipoh eh. Masjid Ipoh di. Saya nampak ni satu perkembangan positif untuk orang Melayu kita. Pemuda UMNO apa ni? Doktor YGD Dusuki dekat mana tadi dia? Oh, saya tak tahu. Dia pun ada tadi kan? Ada. Ada. Saya nampak dalam Facebook. Tapi yang best ni sekali, saya nampak ialah penyatuan orang Melayu Islam kita. Mm-hmm. Itu cara dia. Ini cara dia, maknanya sekarang ni kita dah nampak orang Islam kita bersatu, cuma kita kena kuatkan lagi. Mm-hmm. Kita kena kuatkan lagi. Saya tengok lepas main Jumaat tadi ada banyak dalam Facebook saya lah, yang saya rujuk Facebook saya, ada banyak apa ni perhimpunan yang bantahkan ISIS. Saya syukur pada Allah SWT. Alhamdulillah.
sebab apalah, sebab malam-malamnya ada satu perkembangan positif untuk orang Melayu Islam kita yang sekarang ni dah mula bangkit. Saya rasa orang belah sana dia dah buka mata dah. Dah buka mata dah tengok bahawa benda ni bukan main-main. Jangan orang kata apa, jangan bermain api lah. Kan? Kita dah sepanjang puluh-puluh tahun dah duduk dalam aman tenteram, dalam keadaan berbilang masa, dalam keadaan toleransi, kan? Kita dah apa, hidup bermasyarakat dengan aman dan tenteram, tetapi ada kerana orang yang nak, orang kata apa, lebih bagi peha nak apa, bagi betis nak peha kan. Kita dah bagi dia betis, dia nak peha pula. Sekarang ni tengok apa dah jadi, kan. Kita memang nak, macam saya tahu Tuan Ismi memang orang yang ex-army ni memang disiplin. Memang kita tak nakkan kekacauan. Kita tahu apabila berlaku kekacauan, semua orang susah. Tak ada orang pun senang. Tapi masalahnya jangan langgar border. Kita dalam Islam, ni tu yang dipanggil hudud ni. Hudud ni, kita ada border. Kita border kita dengan Allah. Border kita dengan mak bapak kita. Border kita dengan antara ketua dan majikan. Kita kena tahu benda ni. Tapi kita hidup nak bebas, bukan kat sini, tuan. Apa agama sekalipun, tak ada kebebasan yang total. Kita kena faham tu. Agama apa sekalipun, tidak ada kebebasan total. Kalau selagi kita duduk kat dunia. Balau akhirat nanti, itu lain cerita. Tapi orang yang masuk syurga je lah. Dia kebebasan yang hakiki. Orang kata kebebasan hakiki. Selagi kita duduk kat dunia, tuan, kita tidak ada kebebasan total. Kita kena, pertama kalau orang Islam, dia kena taat pada agama dia. Sebab agama dia akan bentuk kita. Sebab tu kita tiap-tiap hari ni, tuan, kita ada solat 5 waktu. Sebab apa kita ada solat 5 waktu? Sudah jadikan orang Islam ni orang yang, orang berdisiplin. Kan? Disiplin, maknanya berdisiplin ni, kita buat ikut tertib. Kita akan, inna solat tatanha anil fahsya iwan munkar. Dengan solat akan cegah segala mungkaran. Satu orang sahabat cakap, wahai Rasulullah, dia ni mencuri tapi dia solat. Tapi Nabi kata, satu hari nanti solat dia akan cegah dia daripada kemungkaran. Nampak tak? Agama kita dah ajar untuk cegah kemungkaran ke apa dengan solat. Kan? Jadi sebab tu dalam dunia ni tak ada kebebasan total. Kita ada batas-batas dia. Antara suami dengan isteri pun ada batas dia. Walaupun dalam hadis kata isteri kamu sembahyang ladang, tapi kita tak boleh buat suka-suka kita. Benda ni kita kena faham. Jadi saya bersyukur pada Allah SWT, syukur Alhamdulillah, kerana perkembangan terkini adalah yang perkembangan positif. Cuma saya yang terdekat, sebab saya duduk sebelah sini dekat Sepang ni, so saya terdekat dekat Putrajaya. Saya akan turun insyaAllah di Putrajaya, walaupun keadaan saya ni tak sihat manalah. Saya baru sebulan keluar hospital. Sakit apa? Sakit apa? InsyaAllah saya adalah. Adalah sakit saya. Kan? Jadi saya insyaAllah saya berazam sebagai satu satu tanda saya cintakan kepada agama dan bangsa saya. Ialah saya akan, walaupun dalam keadaan saya tak berapa sihat, saya akan insyaAllah dekat Putrajaya. Bila tuan Ismi? Putrajaya. Putrajaya Bantar Aisyah. Saya tahu lah dia. Putrajaya. Saya akan insyaAllah dekat Putrajaya, insyaAllah. Jadi tuan Ismi dekat Lumut ni? Lumut, dekat Perak. Saya metua saya dekat Parit. Dekat je. InsyaAllah. Satu hari nanti kalau saya sampai balik kampung, baru ni saya dah balik kampung lah. Saya insyaAllah, boleh tak saya ziarah tuan Ismi? Boleh, tak ada masalah. InsyaAllah boleh, ya? Sangat-sangat boleh. Just kita nak, saya nak, aku kata, terima kasih lah pada tuan Ismi. Ini adalah satu, saya rasa tuan Ismi mainkan peranan. Sekarang ni orang-orang besar pun dah buat VC dah, kan? Sebab dia tahu, ini cara kita sekarang ni, cara terbaru, terkini untuk kita ambil sokongan daripada rakyat kita. Saya ada masuk bisnis sebelah lain lah. Ada makcik tu, makcik daripada Kedah, Alustar. Menangis-nangis dia. Memang dia semangat. Orang perempuan ni, walaupun dia lembut, tapi
tapi dia punya tangisan tu beri semangat pada orang lelaki-lelaki. Ha, walaupun sahabiah-sahabiah, dia tak pergi perang, dia tak pergi jihad. Yang pergi perang semua orang lelaki-lelaki. Tapi mereka ni menguatkan sahabat-sahabat supaya bagi nyawa. Ha, nyawa dan darah untuk agama. Untuk Allah dan Rasul. Ha, itu dia. Makcik tu, dia menangis, dia cerita bagaimana orang muda kita ni sekarang ni tak tahu. ISIS tu apa pun tak tahu. Ha, jadi saya mainkan peranan lah. Saya pun bila dah dengar, saya pun insaf. Saya pun beritahu pada rakan-rakan saya, faham tak apa sekarang, apa berlaku sekarang. Memang betul. Memang ada orang Melayu kita yang tak faham. Tentang hak-hak istimewa kita orang Melayu, hak-hak kita sebagai Islam, hak-hak kita sebagai raja, raja Melayu, semua sekarang telah dicabar. Yang paling pentingnya, ISIS ni apabila kita dah tanda tangan ni, kita dah ratifikasi kan, kita dah setuju, negara-negara yang ahli dalam ISIS ni, kalau even single one, even one complain, satu complain yang dia bagi pada secretariat ISIS ni, ISIS akan keluarkan satu surat tunjuk sebab pada kita kenapa kita buat diskriminasi. Itu kena faham. Maknanya bila kita tanda tangan ni ISIS, kita telah buka pintu Dajjal. Pintu apa ni? Dajjal, pintu kuasa asing untuk campur tangan dalam urusan kedaulatan negara kita. Kena faham. Yeah. Bila kita tandangi ISIS, kita telah buka pintu kedaulatan negara kita kepada orang asing seluas-luasnya. Kita kena faham tu. Melayu Union. Jadi sebelum terjadi, betul, Melayu Union. Tapi ini lagi hebat tuan. Sebab dah orang lain dah boleh pandang, dah boleh tegur kita. Sekarang ni kita negara kita, kita perintah sendiri. Betul. Ikut cita rasa kita. Kan? Bila kita dah tanda tangan ISIS, maka sekarang ni kita kena ikut telunjuk Yahudi Nasara. Ya. Lagi satu saya nak pesan tuan, dalam hikmah semayang berjemaah tuan, apa hikmah dia? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita minta, bila kita sama-sama serentak kita kata amin, maknanya kita doa pada Allah Ta'ala, jadilah kita ni seperti orang-orang yang Allah beri nikmat, iaitu nabi-nabi, para sahabat-sahabat siddiqin solihin, dan bukan jalan-jalan orang Yahudi Nasara. Satu ustaz beritahu saya, bila kita amin ni doa untuk kita. Sebab tu orang kafir takut. Orang kafir takut bila orang Islam bangun berjemaah. Ada satu daripada, dia panggil Maulana Tariq Jamil nama dia. Dia pergi dekat Israel. Orang Israel bila dia semayang dekat Masjid Asa, tanya. Tengok, ramai ke tak orang datang semayang jemaah subuh? Itu dia subuh. Tapi bila kita pun solat jemaah subuh kita, seperti tadi kita solat Jumaat, kita ramai-ramai doa amin, maknanya kita doakan kehancuran untuk orang kafir Rabi ni. Orang kafir yang nak menentang Allah dan Rasul ni, kita minta doa pada Allah supaya Allah hancurkan mereka. Itu sebabnya kita ramai-ramai sekarang, dan dari sekarang kita mula siap sedia, kita kena kuatkan iman dan amal kita. Kita kena bergerak dalam jemaah. Bila jalan jemaah tuan, nusrah itulah turun pada kita. Bila dalam jemaah, bantuan Allah turun pada umat ini apabila kita dalam jemaah. Apabila kita pecah-pecah, kita ni jadi macam kambing kehilangan tuan ni. Senang serigala nak makan kita tuan. Tapi bila kita berjemaah, insya-Allah satu fikir, satu kata, satu hati, bantuan Allah akan bersama kita. Insya-Allah tuan. Saya dah beritahu dulu, dalam sirah Nabi SAW dan sahabat, tidak pernah di mana kita ni mempunyai kelengkapan dan bilangan yang ramai daripada musuh. Badar 313 lebih. Sudah. Lawan dengan 1000 orang tuan. Dengan keadaan sahabat baru 2 tahun hijrah tuan. Baru 2 tahun hijrah. Baju selasih pinggan tinggalkan Mekah, kampung halaman mereka. Kan? Tapi Allah bantu sahabat Nabi SAW dan sahabat. Mereka bergerak dalam jemaah. Jadi saya alhamdulillah lah cik apa ni tuan Ismi, sebenarnya saya bersyukur pada Allah SWT kerana Allah Taala telah gerakkan kita. Ini cuma daripada Allah Taala tuan. Telah satu hatikan kita supaya kita ketepikan
Sekarang bukan masalah kita siapa-siapa tak ada. Kita ni adalah orang Islam satu kalimah. Kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Agama yang sama. Sekarang ni kita ni nak dianiaya. Ha, tempat tumpah darah kita ni sekarang ni nak di apa? Dianiaya. Nak dirosakkan. Ha, nak dianiaya, nak diambil alih pula. Ha, ini menjadi kewajipan kita tuan. Menjadi kewajipan. Dan menjadi kewajipan Allah. Kita ni ikhtiar dan menjadi kewajipan Allah dalam Al-Quran kan untuk jadikan orang beriman tu sebagai khalifah dia. Ha, ni kena faham. Ha, bila kita bergerak tuan menentang orang yang menentang Allah dan Rasul dia, insyaAllah Allah SWT menjadi kewajipan Allah. Kita serah pada Allah. Kita buat, Allah SWT akan buat we do the best. Kawan saya cakap kawan saya cakap we do the best, Allah do the rest. Ha, ini motor dia. Kita buat terbaik, Allah akan buat yang terbaik untuk kita. Allah akan buat yang selebihnya Allah buat tuan. Jadi saya pun cadangan mana-mana kita Melayu kita kena sedar sebarkan. Sekarang ni apa yang berlaku sekarang ni ialah kedaulatan kita telah dicabar. Terutama sekali yang saya risau ialah agama kita. Yang makcik tadi saya cakap tu, kesian dia mungkin dia orang susah, dia kata macam mana kan? Dia kata kerja anak dia kerja dengan orang, saya minta maaf, Cianu ni bila kerja dengan Cianu ni dia gaji 600 buka tudung tuan. Saya baru terbaca. Kalau tuan terbaca pasal Profesor UM yang buat kajian berkenaan dengan pengambilan pekerja Melayu. Kan? 48% dia ambil orang bangsa asing, bangsa lain. Melayu lebih kurang 2-4% dia ambil tuan. Ini diskriminasi tuan. Ini diskriminasi untuk syarikat-syarikat yang bukan Melayu ni. Tapi Melayu mana ada? Kita mana ada discriminate? Kita ambil semua orang. Betul tak? Betul. Tapi kita sekarang ni discriminate. Kita telah diskriminasi kan? Orang-orang Melayu tak boleh nak masuk company-company dia. Kan? Sampaikan dia kata yang sedidik ni profesor dia universiti, tak siap macam Lee or something like that. Dr. Lee. Dr. Lee. Kan? Dr. Lee. Dia kan? Buat mesin. Dia keluarkan. Dia keluarkan dia punya apa ni? Yang tak resume. Kaki sidik tu. Yang tak resume tu. Panggilan tadi. Dia buat sama kan? Dia buat sama. Dia buat sama tapi bangsa je lain. Qualification apa semua sama. Tapi panggilan lebih lagi 48% pada bukan Melayu. Orang Melayu ni yang dipanggil semula 2-4%. Ini benar, untuk company-company. Company-company Cina. Nampak tak? Kita nampak tuan. Yelah. Padahal dalam keadaan kita beri kemudahan semua. Beri semua. Kemudahan. Beri, bagi semua. Betul tak? Betul. Mana dia beri kita sisihkan bangsa ni dapat ni. Bangsa ni dapat ni. Mana dia tak ada. Tapi sekarang sekolah persendirian sampai 200 ribu satu sekolah tuan. Sekolah agama tak ada langsung. Apa ni? Saya tengok dalam sidang parlimen tuan. Saya nampak benar. Bila Anwar Ibrahim tengah cakap, dia bagi laluan pada Guang Eng. Barulah Guang Eng cakaplah kita akan bagi pada orang-orang pakai miskin, orang nelayan apa semua. Nampak tak? Tuan nampak tak? Kalau dalam parlimen tu kita dah nampak dia. Macam mana Anwar Ibrahim ni, there is something with Anwar Ibrahim and DAP. Nampak tak? Kan? Saya nampak ada satu benda yang begitu kuat yang Anwar Ibrahim pegang untuk DAP. Nampak tak? Saya tengoklah sesi-sesi apa sesi-sesi dalam parlimen kan. Jadi itulah kita Melayu sekarang ni, yang pentingnya kita kena sebar seluas-luasnya, beritahu orang-orang Melayu kita, anak-anak muda kita faham tak apa sebenarnya ISIS. Apa dia implikasi bila ISIS ni telah ditandatangani. Habis tuan. Habis kita. Habis. Itulah lebih kurang tuan. Saya bersyukur pada tuan. Teruskanlah tuan. Lagi satu Red Band Army ni. Ini macam Mr. Bean lah. Pengacau dia tuan. Pengacau. Kalau tuan boleh blok lah. Belum. Tuan boleh blok. Tak payah. Yang lagi satu yang semalam. Semalam tu kan. Semalam tu tuan. Dalam pukul berapa? Pukul 3, pukul 4 kan. Saya rasa yang apa AB tu. Sebab saya belum masuk. Sebab dia punya muka tak jelas. Betul tak? Muka dia tak jelas kan. Dia gelapkan. Betul tak? Ya. Lagi satu tuan. Yang gelapkan muka tuan jangan terima. Kalau betul-betul nak visi, betul-betul dia jujur,
untuk kebaikan, dia tunjuk muka dia. Betul, betul. Jangan yang gelak-gelak ni, jangan terima tuan. Saya rasa dia semalam AB tu, saya rasa sebab dia punya tu sama. Bukan saya nak fitnah eh. Tapi dia punya suara seolah-olah macam MZ tu. Saya rasa lah. Tapi itulah, saya minta semua yang ada dalam grup saudara Ismi kita ni, kita sharekan seluar-luarnya. Dan kemudian Red Miami kita potong tuan, tak payah. Ini tak payah buang masa tuan. Dan macam yang AB cakap kan, dia kata, apa dia kata, sebab kita lah, dia tak sokong PH, dia tak sokong Barisan Nasional. Itu bukan masalah masalah dia kan. Ada ramai masalah Melayu sekarang tuan. Kita ni 60% daripada komposisi rakyat negara, apa, citizen dekat Malaysia ni, ramai lagi yang mendaftar undi pun tak boleh tuan. Itu masalah dia. Mendaftar undi pun kita tak buat macam mana. Sebab tu kita nampak sendiri. Undi Melayu tu kurang. Pertama sekali, orang Melayu kena daftar undi. Nombor dua, orang Melayu kena pergi mengundi. Kan? Dan kita mengundi orang yang betul. Jangan kena zalim lagi. Kita dah kena jangan. Orang yang berakal ni, dia tak masuk lubang dua kali tuan. Dah nampak cara macam ni. Kita kena jangan masuk lubang dua kali. Jadi itulah saya cakap pasal sekarang kapal ekonomi ni kan. Macam mana boleh dia bebas tak pergi ke langkah. Saya ada dapat satu keratan bahawa ekonomi ni Cayman Limited ni. Cayman Limited ni siapa punya tuan? Pandai-pandailah. Saya kata pandai-pandai tuan. Kan? Siapa punya sebenarnya? Yalah. Jadi saya kata dengan kawan saya, tadi saya pujuk kawan saya lah sebab kita orang muda, kawan saya ni orang muda, saya dah anak dekat 50 lah kan. Tapi kawan-kawan budak muda ni kan, dia tak tahu tuan. Dia kata pelayan raya ke 14 tu, janji Najib turun. Saya kata kena Najib dah turun lah. Kan? Najib tu, saya pujuk dia. Sekarang yang penting ni tuan, saya kata dengan dia, kita jangan benarkan aset. Sekarang semua orang yang ada dalam grup ni, yang tahu, cuba beritahu pada orang lain, kawan-kawan lain, tentang akibat kalau kita bersetuju membenarkan aset ni di rectifikasi ya. Itu tuan. Betul. Kita kena jadi macam makcik tadi. Makcik ni walaupun dia tak sekolah tinggi ke apa kan, tapi dia punya kerisauan. Dia menangis-nangis tuan, dia beritahu. Kita dah dengar tuan apa Abang Basri kan dari Singapura kan. Kan macam mana dia cerita macam mana orang Melayu kat Malaysia ni kan. Benarkan macam mana boleh kita benarkan orang lain, orang asing. Orang boleh, bangsa asing boleh boleh jajah kita. Mana kita dijajah tuan? Sebab kelalaian, keculasan kita. Jadi atas perkara itulah tuan Ismi. Saya tak nak panjang, cuma saya akan mengikuti tuan Ismi. Saya beri sokongan kepada tuan Ismi sebab saya tengok kalau boleh saya nakkan viewers tuan Ismi meningkat. Saya memang respect tuan Ismi sebab tuan Ismi buat tiap-tiap hari tuan Ismi buat satu, saya respect lah. Saya kata mudah-mudahan dengan niat ikhlas tuan Ismi, Allah SWT akan guna kesihatan, kemerahmatan, taufik hidayah kepada tuan Ismi. Terima kasih banyak lah. Itu je lah. Baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih banyak kepada Tuan Azhar Subuh lah yang merupakan abang kepada kita lah. Yang banyak lah menyokong perjuangan kita. Dan apa yang Abang Azhar kata tadi betul lah. Hari ini orang-orang yang ada nama besar pun dah mula buat WC bersama dengan rakyat. Contohnya Ketua Pemuda pun dah buat WC, Esko Pemuda dah buat WC, ada bekas-bekas menteri buat WC. Jadi perjuangan saya selama 3 tahun ni tuan, dalam live ni, akhirnya mendapat tempat dalam hati rakyat Malaysia lah. Bila orang-orang ternama buat WC, saya rasa bangga lah kan. Walaupun view mereka sangat tinggi, view saya cuma dalam kadang-kadang tinggi, kadang-kadang rendah, tapi itu cuma satu angka je bagi saya. Sebab permulaan dulu lagi susah, kadang-kadang buat live cakap seorang-seorang, kadang-kadang dua orang, tiga orang. Tapi hari ni Alhamdulillah lah, bila ramai nama-nama besar buat live, buat WC, saya rasa bangga lah. Kerana dulu orang kata kat saya, buat live ni tak bawa impak kepada politik Malaysia, tak bawa impak kepada rakyat. Sebenarnya
medium live ni lah medium yang paling berbisa hari ini. Sebab itulah saya haraplah lebih ramai lagi saudara-saudara kita di luar sana buat live. Kan? Dan kalau yang tak berapa mahir buat live tu, boleh telefon saya ataupun boleh panggil saya masuk WC ya, untuk bantu naikkan tontonan tuan-tuan lah. Kalau nak naik 80, 90 insyaAllah lah boleh lah. Saya boleh tolong lah. Dia sebenarnya lah, biasanya ni ada skill. Skill dia cuma saya tak boleh ajar lah. Saya terbuka. Kan? Saya, dia ada rahsia dia macam mana nak buat. Kan? Tapi tak boleh cerita terbuka lah. Kalau saya cerita terbuka ni habislah rahsia ni. Ha, ni saya belajar benda ni. Bukan saya tak belajar. Ha, saya buat kajian, saya belajar dengan pakar-pakar. Dan IT ni dia saya buat satu formula lah bagaimana untuk perjuangan tu hidup dalam media sosial. Tuan-tuan pun boleh, siapa pun boleh. Dan tuduhan-tuduhan nista daripada RBA ataupun orang Pakatan Harapan ni tuan abaikan lah. Kita seorang lelaki, seorang umat Islam yang berjiwa besar. Apa orang nak kata kita, katalah. Kan? Dia tidak akan menjejaskan diri kita. Dan kita jangan ambil pedulilah mereka ni orang-orang yang berjalan pejam mata. Tommy, ha. Saya makan duit isteri tak apalah. Isteri saya bukan isteri tuan. Betul tak? Kan? Tak apalah tuan kata macam tu. Kalau tuan rasa betul macam tu, betul lah tak apalah. Malas nak menafikan. Kenapa? Dia ada orang kata macam tu. Dia bukan nak minta pandangan saya. Dia cuma nak maaibkan saya. Nak malukan saya. Tapi tak kesan pun lah. Saya dah kata saya pejuang independen. Kan? Jadi dia orang tak boleh cari saya ni orang siapa. Dia orang tak boleh buktikan saya ni orang siapa. Dia pun tuduh saya makan duit bini. Sebab saya tak ambil duit daripada mana-mana orang sebenarnya. Tak ada. Saya buat kerja ni sebenarnya lillahi ta'ala ya, sukarela je. Dan saya pun tak ada jawatan penting dalam UMNO. Dalam media sosial, saya ada jawatan. Orang yang buat live paling banyak. Dan YouTube pun banyak. Beribu-ribu video saya. Saya pun ucap terima kasih lah kepada kawan-kawan kita di luar sana yang sudi ya. Memasukkan video saya dalam YouTube. Dan hari ni orang kampung kata, Ismi, dah popular sekarang ni. Dan macam mana buat lah? Saya kata, benda ni kita orang bawah ni. Bukan keturunan bangsawan. Orang tak banyak duit ni. Kita kena jadi orang bodoh yang tabah. Sebab kalau kita rasa dia kita bodoh, sebenarnya kita akan jadi pandai. Sebab orang bodoh hari-hari dia membaca buku. Orang pandai dia tak membaca buku dah. Orang bodoh macam kita ni, tapi orang bodoh yang tabah. Orang bodoh yang tabah ni mampu mengalahkan jutaan orang yang bijak pandai. Sebab ketabahan tu lah intipati kepada kemenangan. Ketabahan dengan keikhlasan tu. Ada lagi kawan nak masuk? Tuan Noor nak masuk pula. Kita bagi Tuan Noor pula. Ada berapa pas? ICRD tu tuan. Maksudnya, runtuhlah Malaysia. Mereka nak runtuhkan Malaysia. Assalamualaikum tuan. Apa khabar Tuan Noor? Hari-hari dia masuk ni. Waalaikumsalam tuan. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hari-hari tu aja jangan jemur lah. Saya mana ada jemur. Saya tak pernah. Orang kata pilih kan. Pilih orang tu ke orang ni. Tak ada. Saya kawan ni saya rasa saya adil lah. Yang kaya pun saya kawan macam tu. Yang miskin pun saya kawan macam tu. Maksudnya yalah. Kalau kita ni nak beza-beza kawan kita. Lepas tu kita duk kata ke orang, oh orang kaya ni tak pandang orang miskin. Kita pun kalau buat macam tu sama macam mereka. Jadi dari awal-awal ni kita dah niatkan diri kita jangan beza-bezakan kawan kita. Jangan beza-bezakan lah. Kalau duduk sekali ada yang kaya, ada yang miskin, kita asyik dengar kata yang orang kaya je sebab dia kaya. Tak boleh lah. Kita jangan dengar siapa orang, kita jangan tengok siapa yang bercakap. Kita dengar apa yang orang tu cakap. Walaupun abang dua ni seorang orang kurang apa ya, bersekolah sehingga tingkatan dua, darjah dua, tingkatan dua. Darjah 2 ya. Sampai darjah 2 sekolah rendah ya. Tapi dia punya knowledge tu tinggi sebenarnya. Dia dah mencapai satu peringkat yang saya pun tak capai tau. Sebab dia dalam PAS, ilmu dia tertempah tinggi tau. Dan saya pun tak capai dalam PAS ni. Maksudnya saya ucap terima kasih banyak lah semangat tu kan. Tak ada tinggi mana pun. Okey.
simple saja kot malam ni. Yang pertama saya nak ucapkan jutaan tahniah dan terima kasih juga kepada umat Islam, rakyat Malaysia. Tanpa mengira fahaman politik dan juga pelbagai NGO hari ini telah turun menyatakan bantahan di seluruh Malaysia berkenaan dengan AISAD ni. Kan? Saya tengok hari ni di Pulau Pinang, di Perak, di mana lagi hari ni di Negeri Sembilan hari ni. Saya tengok sambutannya amat luar biasa lah pada saya. Kan, amat luar biasa. Sebab apa? Kemarahan rakyat ni bukan saja kemarahan tentang AISAD ni, tapi bercampur-campur. Kemarahan tentang ni, kemarahan tentang tu. So bila ada demonstrasi dia orang tak kira dah demonstrasi ni tentang apa. Dia orang akan turun. Tu saya kata, tak mustahil, tak berapa lama lagi lah akan ada satu himpunan besar mungkin. Mungkin di Kuala Lumpur lah, di Dataran Merdeka ke, di Putrajaya ke, untuk bantah AISAD ni. Pasti tak mustahil boleh turunkan rakyat Malaysia khasnya Melayu Islam lah. Setengah juta, tak mustahil. Sebab ni pengalaman saya dalam PAS. Biasanya kalau PAS nak turunkan ahli ni, sekadar nak turunkan ahli untuk demonstrasi, setakat 100,000 tu bukan cakap besar lah pada saya dalam tangan, biasa dah. Dulu kan kalau tuan orang baling, tuan tahulah demonstrasi baling tahun 70-an. Berapa ramai kan? Demonstrasi apa ni? Kriket Israel pun berapa puluh ribu rakyat turun. Kan? So, PAS untuk menurunkan rakyat ke jalan raya ni, pada saya bukan satu perkara yang susah bagi PAS. Itu baru PAS saja. Kan? Belum kita campur dengan UMNO, belum kita campur dengan Perkida, belum kita campur dengan Perkasa. Boleh kita campurkan dengan NGO-NGO lain. Kan? Dan tak mustahil kali ni, saya rasalah isu AISAD ni, jangan terkejut, OKU akan duduk barisan depan, insyaAllah. Saya akan pastikan kali ni akan ada juga golongan OKU yang berada di depan. Cuma macam saya, kalau demonstrasi ni siang, bukan saya tak nak pergi, tapi saya tak boleh pergi sebab saya tak boleh terlalu lama berdiri di cahaya matahari. Sebab saya ada darah tinggi dan sebagainya, kan, saya memang tak boleh terdedah pada matahari terlalu lama. Tapi kalau benda-benda macam ni, saya rasa saya sanggup pengsan pun tak apa, tuan. Dan sebab ni melibatkan Islam. Bukan melibatkan PAS, bukan melibatkan UMNO, bukan melibatkan PKR, bukan melibatkan PPBM, bukan melibatkan PAN. Tapi ini melibatkan ke mana hala tuju Islam di negara kita akan datang, anak cucu kita. Kan? Ke mana pergi? Macam saya, okey, dari segi agama saya tak adalah hebat. Katalah satu masa ada jodoh, saya kahwin. Saya ada anak. Kalau AISAD ni luluskan, saya ada anak. Agama apa anak saya nanti ni? Sebab salah satu apa yang saya tahu dan apa yang saya faham, AISAD ni saya tak boleh tentukan agama anak saya tau. Sampai umur anak saya 18, dia kena pilih agama dia. Kalau dia pilih Islam, alhamdulillah lah. Tapi kalau dia pilih agama lain, kena pula saya meninggal dunia. Siapa nak baca Yasin kat saya? Siapa nak sedekah Fatihah kat saya? Siapa nak mandikan jenazah saya? Siapa nak solatkan jenazah saya? Siapa yang nak letakkan saya di liang lahat nanti? Dah tentulah anak saya, cucu saya. Tapi kalau saya Islam, isteri Islam, anak tak Islam, macam mana? Perkara ni bukan main-main. Please, tolong buang pemikiran politik sekejap. Kawan-kawan penyokong pakatan ni khasnya, kalau anda Melayu Islam, Buang politik sekejap. Sebab perkara ni, perkara masa depan agama kita, bangsa kita. Kau nak cerita soal, nak cerita lampau-lampau lah pergeseran PAS dengan UMNO ni. Tak usah cerita lah dah. Sebab apa? Dah lama. Benda tu pun pada saya lah. Tak perlu diungkit-ungkit. Memanglah ada luka lama. Bukan tak ada. Tapi pada saya benda tu, kalau diungkit, sampai bila nak bersatu? Sampai bila kita nak bersatu untuk bangsa kita, untuk agama kita? Kan? Sampai bila? Contoh kalau PAS nak cerita, apa zaman pemerintahan UMNO BN, pimpinan PAS, beratus orang di ISA kan? Kau nak ceritakan benda tu sampai bila? Tak habis. Tapi yang ISA kan siapa? Siapa yang sign? Yang 22 tahun tu lah. Clear Tuan Azhar, memang ada kawan-kawan tak dengar, tapi saya kat sini clear. Ada yang dengar, ada tak dengar. Tuan Azhar subuh, cuba keluar balik. Mungkin line kot, ataupun mungkin nanti tengok bila dah habis live ni, mungkin boleh tengok balik lah kan.
sebab saya dengar suara Tuan Ismi okey. Yang live orang lain tadi semua okey. Jadi pada saya lah benda ni. Okey. Kita tak keluar kenapa. Ha. Oh, ya ke? Ah, tapi saya boleh dengar suara Tuan Ismi. Okey. Pada saya lah benda ni Melayu Islam kena sedar. Kena sedar. Saya merayu pada sahabat daripada PAS, daripada UMNO, PPBM, PKR, DAP Melayu lah ada DAP Melayu. Kalau ada lah, dan kalau ada sedikit kesedaran Islam, ada sedikit iman dalam diri kita, turunlah bantah ISAC ni. Bantah ISAC ni. Sebab apa perkara ini akan merugikan kita satu masa. Hari ni mungkin saya cakap, anda kata, alah, Nuar dah jadual. Dia bukan belajar tinggi, dia bukan tahu. Okay, fine. Tapi anda jangan menyesal kemudian hari bila apa yang kita ada habis. Ingat, kuasa politik saja yang tinggal pada bangsa kita. Politik saja yang tinggal pada Melayu. Ekonomi dah habis. Ni bukan nak cerita resis perkauman tak? Cina berjaya je lah. Itu rezeki dia lah. Kan? Dia berjaya. Rezeki dia. Dia kuasa ekonomi. Tak apalah. Itu rezeki dia. Tapi kita orang Melayu, orang Islam ingat. Politik ni kuasa kita. Kita pegang betul-betul. Pegang betul-betul. Pegang betul-betul. Jangan lepas kuasa politik ni. Kalau kita lepas kuasa politik ni, nangis air mata darah pun tak guna. Ya? Terus saya kata, saya bukan lulusan agama. Saya orang muzik. Saya orang seni. Saya bukan orang agama. Saya orang seni. Saya orang muzik tuan. Saya bukannya orang yang hebat agama. Tapi pada saya, apa guna hidup kalau kita tak ada sayang sedikit pun pada agama kita. Tak guna hidup. Lebih baik mati, ambilkan kapan. Gali kubur sendiri, lebih baik mati. Kalau tak ada sikit perasaan kasih pada Islam, tak ada kasih pada saudara seagama yang kita, lebih baik mati lagi bagus. Jadi itu saja tuan. Cuma satu tuan eh. Macam saya beritahu tu, 19 bulan ni, itulah 33 tahun dah memali. Kalau tuan ada kawan-kawan yang terlibat dalam peristiwa memali, kalau boleh, mungkin boleh tuan bawa VC dengan tuan untuk bercerita benda ni. Kalau boleh lah. InsyaAllah, insyaAllah. Sebab insya sebab saya pun mengkaji juga memali, sebab semasa peristiwa memali ni umur saya 5 tahun. So saya pun tak tahu cerita, kan? Jadi pada saya perlu tahu sejarah ni sebab apa melibatkan saudara kita seagama dengan kita. Bukan nak cari salah UMNO, nak cari salah apa, tak. Bukan itu. Kita tahu yang mengarahkan siapa, yang menghasut UMNO Baling untuk apa, untuk mendesak UMNO Pusat, kita tahu siapa. Kan? Mr. M dengan Mr. A lah. Mr. M tu yang 22 tahun jadi PM, kan? Yang Mr. A tu yang kononnya bakal PM ke-8. Kita tahu siapa dia, kan? Inilah manusia yang bernama Anwar Ibrahim ni, saya nak beritahu pada anda semualah. Saya pun bekas PKR. Manusia bernama Anwar Ibrahim ni tak boleh percaya. Saya terang sikap, manusia Anwar Ibrahim ni tak boleh percaya. Berapa kali dah dia kenat pada PAS. Kaji baliklah sejarah politik bahawa anda nampak siapa Anwar Ibrahim. Asalnya Anwar adalah Abim. Anwar adalah Abim. Dia popular dalam Abim. Mahathir pujuk, dia masuk UMNO. Dia masuk UMNO sepatas kilat mencabar incumbent Ketua Pemuda UMNO Malaysia. Masa tu. Tak ingat nama, saya tak ingat nama siapa penyandang masa tu Anwar mencabar, Anwar menang. Lepas tu Anwar jadi menteri. Menteri Pertanian masa mula-mula kan. Naik, zap. Dia bercabar Gapal Baba, Timbalan Perdana Menteri. Last kali Timbalan Perdana Menteri. Sepantas kilat Anwar naik dalam politik. Pada saya manusia macam ni saya tak percaya sikit habuk pun. Sikit habuk pun saya tak percaya. Contohlah rakan-rakan pimpinan PAS yang kena tahan ISA. Ramai yang kawan dia pasal Abim. Ustaz Sidik Noor. Tuan Ismi mungkin kenal Ustaz Sidik. Ustaz Sidik Noor, Bangkor kan. Lepas tu siapa lagi ramai? Ustaz Bunyamin Yaakob, Mat Sabu. Ini semua kawan-kawan dia ni. Tapi kenapa dia tak pujuk Mahdi? Janganlah tangkap mereka ni. Carilah jalan lain kan. Tapi dia tak penting, dia tak fikir kawan dia. Dia fikir tembolok politik dia. Dia fikir kesenangan politik dia. Inilah manusia talam 10 muka bernama Anwar Ibrahim. Sorry, minta maaf saya cakap kepada penyokong-penyokong Anwar. Memang saya katakan Anwar Ibrahim pemimpin talam 10 muka. Itu sajalah tuan. Betul. Untuk malam ni. Agak hari ni sihat sikit, so saya memang nak lepas geram sikit. Kan? Itu saja dah berapa hari tahan lah. Saya 4-5 hari tak sihat. So hari ni dah segar sikit. Alhamdulillah lah. Dan doa-doakan juga supaya saya terus sihat dan masih terus dapat bercakap. Orang suka tak suka, kau tak suka, apa aku kisah? Macam Datuk Mat Maslan kata kan?
Ada buku kisah kan. Tak kisah pun kan. Orang suka alhamdulillah, tak suka ada buku kisah. Korang punya pasal lah kan. Yang penting cuma saya nak mudah-mudahan anda semua ada sedikit kesedaran. Itu saja. Sedarlah untuk Islam, bukan untuk kepentingan saya. Kalau katalah takdirnya PAS dan juga UMNO bergabung memerintah balik Malaysia, saya tak ada kepentingan apa pun. Saya bukan calon pilihan raya. Saya tak nak calon pun. Tak layak. So, pada saya nak satu je. Buatlah kebaikan untuk rakyat. Bantulah golongan mahir macam kami, golongan susah ni. Golongan yang pendapatan tak tetap ni, bantulah. Kerajaan cari jalan untuk bantu. Dengan pakatan ni, saya tak nak merayu dah. Memang takkan dapat lah. Memang takkan dapat. Itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Dan selamat malam. Kalau Tuan Ismi ada nak tanya? Apa? Tak ada apa? Tak ada apa-apa dah. Haa, tak ada apa. Okey, Tuan Ismi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih Tuan Anwar daripada Manjui. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Dia dia bersemangat lah. Sangat bersemangat dalam perjuangan lah. Dia ni ahli PAS. Dulu asalnya PKR. Sekarang dah jadi ahli PAS. Dan dia seorang orang kurang upaya lah, mata beliau tu kan orang kata tak buat apa, kabur lah, kabur teruk lah kan. Dan kumpulan OKU ni dijanjikan oleh PH allowance hidup RM800 ke RM1,000, tapi sayang lah yang dikejar-kejar tak dapat, yang dikendong-kendong banyak yang berciciran. Ada kawan nak masuk lagi? Tengku Zainab. Kak Zainab pula. Ni ada kat Manjung ke? Dapat tak Kak Zainab? Kak Engku kita. On the way nak datang ke Pusalok ni. Dapat tak Kak Engku? Dapat tak Kak Engku? Sekejap ada kawan ada Kak Engku pula masuk. Dapat tak Kak Engku? Oh, this line. This line. Terima kasih lah Tuan Azhar Subuh. Ada tak kawan-kawan lain yang nak WC ni? Bolehlah request, saya bagilah. Tak kira orang PH ke, orang BN ke, orang DAP ke, bolehlah kan. Kita nak dengar lah apa dia orang cakap. Bukan kita nak berdebat. Tempat sini bukan tempat berdebat. Jadi kita nak dengar apa yang orang Pakatan Harapan nak cakap. Dan kita nak bagi rakyat ni menilai sendiri. Dengar dan nilai sendiri. Dan cuma saya nak beritahu lah. Kalau tuan-tuan dengar yang orang PH cakap ni, seumpama menegakkan benang yang basah. Mereka ni cuba nak menutup bangkai gajah dengan selai daun lalang. Mereka masih lagi nak cover Dr. Mahathir. Kalau ceritakan keburukan Dr. Mahathir ni, mereka kata kenapa tak dakwa Dr. Mahathir. And sebab Dr. Mahathir ni tak didakwa, dan bermaksud Tuan Mahathir tak bersalah. Oh, dia orang ikut rule of law lah. Sebab Tuan Mahathir tak pernah didakwa. Jadi Tuan Mahathir ni tak pernah lah terlibat dengan Mamali. Tak pernah terlibat dengan BMF. Habis CIA buah nama tu macam mana? Tak terlibat dengan Mamiko. Tak terlibat dengan Perwaja. Tak terlibat dengan Bakun. Tak terlibat dengan Time.com. Tak terlibat dengan Forex Law. Tak terlibat, tak terlibat, tak terlibat, tak terlibat. Sebab tak pernah didakwa. Nak dakwa macam mana? Ketua Hakim Negara pun Dr. Mahathir boleh pecat. Kan? Empat hakim yang menyokong Tun Salih Abbas pun dipecat. Kan? UMNO pun dia mampu haramkan. Betul tak? Kan? Sebab yang berlawan dengan Dr. Mahathir semua pemimpin yang ada prinsip. Kan? Bila pemimpin tu berprinsip, lawan dengan pemimpin yang tak berprinsip macam Dr. Mahathir ni, memang pemimpin yang berprinsip akan kalah. Sebab Dr. Mahathir sebenarnya tak ada moral. Tak ada moral. Dia menghalalkan cara. Dia menggunakan berbagai-bagai kaedah walaupun sekotor-kotor jalan. Tu yang dia sampai politik kubur boleh pergi. Eh, dia boleh gunakan pengaruh orang dah mati ni untuk mendapatkan sokongan kepada diri dia dan parti dia. Teruklah orang ni. Orang dah mati pun dia masih nak gunakan pengaruh orang tu. Dan kepada kawan-kawan lain, kita minta lah sedekahkan Al-Fatihah lah kepada Zainuddin Maidin, Tan Sri Zainuddin Maidin yang nazak kritikal lah dekat hospital Putrajaya tu. Disebabkan jatuh di rumah dia, lepas tu dalam rawatan dah dua kali kena serangan jantung.
And dan keluarganya telah berkumpul lah. And tersedekahkanlah Fatihah. And semoga beliau dipermudahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, siapa nak masuk lagi? Terima kasih Tuan Mat Sanid, terima kasih. Siapa nak masuk lagi? Kita santai-santai ya. Tak ada tajuk lah kalau nak buat tajuk banyak. Kan? Kalau nak cerita pasal penyewingan, kan? Lingguan Ing tu paling banyak kes. Contoh macam ni lah tuan. Mereka Lingguan Ing Pakatan Harapan ni menuduh ECRL ni terpaksa ditangguhkan atau dibatalkan sebab kos terlampau tinggi dan kerajaan tidak mempunyai keupayaan untuk membayar balik hutang RM55 bilion tu. Kan? Dan contoh macam tu. Kan? Sedangkan kalau kita bayar balik hutang setahun cuma RM2.85 bilion saja selama 20 tahun untuk ECRL tu. Dan kos pun murah. 1 kilometer baru 79.9 juta aja berbanding Lebuh Raya di Pulau Pinang yang Linggoin ini buat tu. Kan, Pan Island Link. Panjang dia 19.5 kilometer. Kos dia 9 bilion. Per kilometer 461 juta. Bermaksud Lebuh Raya yang Lingguan Ing buat di Pulau Pinang merupakan lebuh raya yang paling mahal di dunia. Tapi SPRM seakan-akan pejam mata. Penyokong-penyokong PH seakan-akan pejam mata. Kan? Sedangkan Lingguan Ing dah bina lebuh raya yang paling mahal di dunia. Paling mahal. 9 bilion untuk 19.5 kilometer. 1 kilometer Lebuh Raya Pan Island Link tu RM461 juta. 1 kilometer. 1000 meter dekat 500 juta harga dia. Masuk akal tak? Kan? Turap buat Lebuh Raya 1 kilometer dekat 500 juta. Masuk akal tak? Bermaksud lebuh raya yang Lee Kuan Ing buat di Pulau Pinang merupakan lebuh raya yang paling mahal di dunia. Itu boleh masuk kan rekod dunia tu. Cukup mahal tu. Mahal. Takkan 1 kilometer 500 juta? 1 kilometer. 1 kilometer Lebuh Raya Pan Island di Pulau Pinang 500 juta. 1000 meter 500 juta. Nasib baik 19.5 kilometer. Kan? Kalau 800 kilometer tak tahulah berapa bilion. Ini lebuh raya yang paling mahal di dunia. Paling mahal. Kita buat utara selatan pun berapa kos dia? Kan? Kan? Kita buat ECRL pun kos dia 1 kilometer baru 79 juta. Tapi Lingguan Ing punya lebuh raya 1 kilometer dekat-dekat 500 juta. ECRL yang orang kata mahal tu 1 kilometer baru 79.9 juta. Lebuh Raya Pan Island Link yang Lingguan buat 1 kilometer 461 juta dekat 500 juta. Bayangkan. Itu sekali, yang ECRL sekali terowong, sekali kereta api. Kan? Sekali semua sekali dengan stesen semua komplit. 79 juta aja. Lingguan Ing Lebuh Raya saja 500 juta per kilometer. Ya, Tuan Abdul Arifin. Yalah. Hutang 55 bilion, kadar bunga dia 3.25%. Bermaksud setahun kita kena bayar 2.85 bilion. Tak sampai 3 bilion pun setahun. Betul tak? Dia orang boleh ambil duit Petronas sampai 80 bilion. Untuk 2018-2019. Tahun ni dia orang ambil dekat-dekat 30 bilion. Dan tahun depan mereka akan ambil 52 bilion. Tahun ni 51 bilion. Tahun ni dia orang ambil 29 bilion. Tahun depan mereka ambil 50 bilion duit Petronas. Kan? Buat lebuh raya Pang Island boleh 1 kilometer 500 juta. Kan? Dekat 9 bilion kos dia. ECRL kan? Untuk kepentingan Pantai Timur, untuk menjana ekonomi, mewujudkan peluang pekerjaan, kan? Mereka tangguhkan kata tak ada duit. Benda yang lebih mahal dia boleh buat. Benda yang
macam ni diorang tangguhkan. Ini semua merupakan balas dendam kepada orang Pantai Timur. Sebab orang Pantai Timur kan tak undi Pakatan Harapan langsung. Kelantan PAS, Terengganu PAS, Pahang BN. Itu punca sebenarnya Dr. Mahathir tangguhkan pembinaan ECRL ni, landasan berkembar Pantai Timur ni. Walaupun harga dia harga yang masuk akal berbanding harga Lebuh Raya Pan Island link di Pulau Pinang, tak masuk akal. Tapi sebab Lim Guan Eng tu DAP, apa yang dia buat adalah halal. Ada orang nak masuk ah? Ha? Siapa nak masuk kan? Nak masuk komen. Ya, tuan Mak Daniel. Habis. Dia orang ambil 80 bilion. Bermaksud itu yang modis tu, dia turunkan standard Petronas asalnya stable kepada negatif. Kan? Sebab bajet kita ni mengikut harga minyak. Kan? Kalau harga minyak turun, bajet kita jadi tisu tandas lah. Dan bajet Pakatan Harapan ni, bajet yang tak menyebelahi orang kampung, nelayan, petani, pekebun, kan, anak-anak orang petani di Sarawak, padi huma. Padi huma langsung tak dapat subsidi. Oh, gila. Kan, ni belum lagi ISERP ni. Kalau dah ISERP ni, habis dah. Kan. And then, dan anak muda bakal ada orang masuk. Sekejap, ada orang masuk. Kak Tengku masuk. Dapat lah, Kak Tengku. Kak Tengku kena keluar balik. Kena keluar balik. Sekejap, saya ajar balik. And, ya, Tuan Azhar sebuah. Betul tu, politik pada dendam ya, KD pemburu senja. Memanglah. Kan? Dr. Mahathir, tak tahu nak cakap lah. Ini orang jalan pun pakai bateri dah. Kan? Hidup pun makan ubat yang mahal tu. Tapi, hati perut tu masih lagi bersifat macam dulu juga. Malah makin teruk. Sebab dulu masa tu mungkin Dr. Mahathir masih muda lah. Hari ni Dr. Mahathir dah 93 tahun. Dia tak ada masa yang cukup panjang. Bermaksud, Dr. Mahathir ni lebih buas daripada masa dia muda dulu. Dan dia ni terdesak lah untuk menjadikan Bersatu sebagai UMNO lah. Dan dia seakan-akan cuba menyekat kemarahan Anwar Ibrahim lah. Jadi, pergaduhan Mahathir dengan Anwar ni lah punca keretakan politik di tanah air kita ni. Seakan-akan ini pusingan kedua. Kan? Dulu Mahathir di atas, Anwar di bawah, Anwar singkirkan. Hari ini pun Mahathir di atas, Anwar di bawah, tetapi kekuatan Anwar lebih kukuh daripada kekuatan Mahathir. Bagaimanakah Mahathir nak menyingkirkan Anwar? Adakah Mahathir akan mengorbankan UMNO dan juga mengorbankan negara dengan ICRD? Entahlah, wallahu alam. Selamat masuk tuan. Tajuk ringkas ni. Kan, ICRD ni pintu Dajjal. Kan, kalau kita nak bawa masuk Dajjal kat Malaysia ni, ratifikasikan ICERP. Benda ni tak bawa keuntungan walau satu sen kepada golongan Bumi Putera, golongan kita ni. Satu sen pun tak bawa keuntungan. Ini betul-betul untuk meruntuhkan segala perjanjian yang nenek moyang kita buat. Dari kontrak sosial sampailah ke Perlembagaan Persekutuan sehinggalah perjanjian M63. Mereka nak pecah belahkan orang Bumi Putera. Hari ini orang Putera bersatu disebabkan 153. Bila mereka berjaya mangsuhkan 153 melalui ICRD, bermaksud sukar untuk kita bersatu. Dia orang dah rancang benda ini, tuan-tuan. Ini banyak campur tangan ni dari dalam dan juga luar negara ni. Ini bukan perkara main-main ni. Kalau Widaya Murti tu berani bersuara, bermaksud backup dia besar tau. Bila Mujahat Rawa berani bersuara, bermaksud backup dia besar. Kan? Backup dia besar tau. Sebab benda ni, tindakan yang cukup biadab kepada yang di Pertuan Agong dan MRR, Majlis Raja-Raja ni. Ini tindakan biadab tau. Sebab mereka tak ada kuasa pun nak menyentuh perkenaan 153 tu. Cuma mereka kata ada pengecualian kepada perkara 153. Kenapa mereka kata macam tu? Itu kenyataan yang tak jujur.
Sebab mereka nak mengelakkan mereka ni tertakluk kepada akta hasutan sebab menyentuh perkara yang tak boleh disentuh. Jahat-jahat. Ni niat tak baiklah. Ini baru dia berkuasa 6 bulan. Dia bercita-cita dah nak memampuih dah orang Melayu ni. Baru 6 bulan. Kan? Barisan Nasional memerintah 61 tahun. Barisan Nasional tak resis pun kepada orang Cina, kepada orang India. Dan tak nafikan hak kepada orang Melayu, anak negeri Sabah Sarawak. Dia orang 6 bulan berkuasa, mereka dah jadi apatik dah. Kan? Betapa resis dan bencinya mereka kepada kita ni, orang Melayu dan juga orang putera ni. Kan? Kenapa? Itu maksudnya mereka ni kumpulan yang resis. Mereka lah perkauman. Kan? Mereka ni mengamalkan apatik. Mereka nak menjajah negara kita. Kan? Jahat ni. Kita yang merdekakan mereka. Kan ni mereka nak perhambakan kita. Kan? Mereka nak republikkan negara kita. Sebab tu orang kata ICRD Malayan Union 2.0. Malayan Union bermaksud republik yang berpaksikan kepada negara British. ICRD pula merupakan Malayan Union dan Republik Malaysia yang berpaksikan kepada pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Mereka nak gunakan kan, spirit yang ada kepada pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Hari ini dulu sebut Liga Bangsa. Hari ini pertubuhan bangsa-bangsa bersatu untuk merampas tanah dan wilayah ini daripada kita orang Melayu dan juga anak-anak pribumi Sabah dan Sarawak. Ada orang nak masuk. Dapat tak kat engkau? Enam rangku. Kau apa tuan? Sejam dia. Sejak tengok WhatsApp tuan. Line tak ada, saya bawa tau. Waalaikumsalam. Ya, Pak Salim masuk ke. Pak Salim tu tak cakap habis. Dapat dah Pak Salim. Waalaikumsalam Pak Salim. Kita Mak Daniel tak biarlah. Dan kalau kata kita biar, tentu kita tak melawan kan. Kita bukan bacul. Kita bukan macam orang satu. Kan? Kononnya mereka membantah ICRD tapi mereka tak berani pun buat perhimpunan apa-apun walaupun ketua mereka tu Perdana Menteri ada kuasa eksekutif kan, tapi orang satu ni seakan-akan menghalalkan ICRD dan tutup benda ni. Kononnya mereka tak bersetuju, hakikatnya mereka tidak bertindak. Kita tak ada kuasa, betul tak? Kita tak ada kuasa politik, betul tak? Tak ada kuasa eksekutif. Bersatu ada kuasa eksekutif. Tapi jadi macam kaldai tau. Kan duk belagak dengan orang UMNO, orang PAS. Tapi tunduk kepada Widaya Murti. Itu bukan parti. Itu bukan senator daripada mana-mana parti. Itu senator daripada satu pertubuhan NGO. Hendra. Kan? Bagaimana Perdana Menteri daripada Pakatan Harapan tunduk kepada Senator Hendra. Kan? Itu NGO punya senator tau. Kan? Macam mana jadi macam tu? Widaya Murti ke PM? Atau Mahathir yang jadi PM? Siapa PM dia ni? Ha? Ya Tuan Azhar Subuh. Ya Encik Bat, kita wajib bersatu sekarang. Darah tok nenek moyang kita dulu belum berhenti mengalir. Ingat tu. Ya, Kak Fiza. Fiza Fasim. Mak Sabu buat apa? Mak Sabu dia sokong komunis. Dia katakan, Kes Bukit Kepung tu, komunis adalah perjuang kemerdekaan, perjuang negara. Kan? Dulu pun komunis sokong Malay Union. Kan? Ramai juga orang Cina, orang India sokong Malay Union. Yang tak sokong Malay Union masa tu pun orang Melayu saja. Bila tuanku minta pertolongan kepada orang Cina, orang India. Orang Cina, orang India kata ini bukan masalah kami.
Ini masalah orang Melayu. Sama juga hari ini. Mereka kata ini bukan masalah kami. Ini masalah orang Melayu. Sebab tu perhimpunan ISERP ni semua orang Melayu. Betul tak? Kan? Sorry, ayah sedih masuk lah. Bagi ayah sedih masuk lah. Ada tuan-tuan nampak kan? Orang Cina, orang India membantah orang ini. Tak ada. Kan? Tak ada. Dapat tak ayah? Pak Salim. Ni kisah, betul kisah Malaysia Union 2.0 tau. Ha, dapat. Assalamualaikum Pak Salim, sihat. Hari itu terputus. Waalaikumsalam. Ha, hari itu terputus. Teruskan ha. Apa yang malam ni apa tajuk ni? Malam ni apa tajuk ni? Tajuk dia hak istimewa orang Melayu dengan ICRD. Itu tajuk dia. Tajuk tak berapa. Tajuk ni okeylah. Tajuk ICRD dah. Teruskan Pak Salim. Ah, Pak Salim malam ni baru balik daripada siang tadi selepas Jumaat di Pekan Kota Kota Muda. Kita buat bantahan dah. Alhamdulillah. Alhamdulillah bermula daripada khatib membaca khutbah. Begitu bersemangat. Dan seterusnya apabila kita keluar, penceramah-penceramah kita mempunyai apa nama kualiti speech yang tinggi untuk menyedarkan anak-anak muda. Alhamdulillah. Dan salah seorang dan ketua bahagian saya lah. Datuk Chani Muhammad. Dia lah ni apa penceramah tunggal. Saya dengar Mi cakap tadi berkenaan dengan Mat Sabu ni. Apa cerita dengan Mat Sabu ni? Mat Sabu ni tak boleh pakai lah, Mi. Yeah. Abang tahulah. Mat Sabu ni perempuan boleh cerita. Perempuan lah. Kan? Dia tak ada arti nilai nilai apa nama perjuangan lah. Nama saja Menteri Pertahanan. Menteri Pertahanan tak tahu apa. Sampai rahsia-rahsia negara pun duk cakap. Kita pakai tentera ni, kita tahulah ni. Kita tahulah ni apa yang patut bercakap, apa yang tidak patut bercakap. Betul. Betul tak ni? Kita pakai tentera, kita tahu. Dan kita teringat lagi malam tu bercakap berkenaan dengan Al-Ma'unah, iaitu perbezaan. Perbezaan di antara Tun Mahathir Mohamad yang mengarahkan, malam tu kita terputus, mengarahkan polis untuk selama 3,000 orang lebih untuk apa nama menyerang Ibrahim dan Ustaz Ibrahim Ribia dan apa pengikut-pengikut. Sebenarnya bukan pengikut ni. Itu bukan pengikut. Itu nama dia, murid-murid dia. Orang-orang yang nak belajar agama. Bukan apabila menyebut, bila kita sebut pasal pengikut, mungkin orang akan kategorikan dia tu sebagai rasis. Tidak. Itu adalah apa nama jemaah-jemaah yang nak belajar agama. Dan berbalik kepada apa nama Al-Ma'unah ni, bagaimana Pak Salim cakap malam tu, kehebatan seorang Menteri Pertahanan iaitu Datuk Seri Najib Tun Razak. Yang mana Pak Salim nak ulang balik bagaimana dia merayu kepada Jeneral Zaini. Minta tolong jangan ambil secara apa nama menyerang dan sebagainya untuk mengelakkan apa nama kepertumbuhan darah. Dan hari ini kita tengok lagi seorang lagi presiden kita. Seorang lagi presiden baru kita yang menabur jasa kepada Islam, kepada anak-anak apa nama tahfiz. Hari ini dia perinaya pula, amin. Semua tak kena, amin. Apa yang kena pada depan kita tak tahu. Jadi kita doakan sama-sama, amin, supaya anak muda, rakan-rakan kita yang sebaya dengan pakcik dan di bawah usia pada pakcik, yang paling penting anak-anak muda. Pakcik cukup tumpu kepada anak-anak muda. Sebab kami ni dah tua. Bila kami dah tua, siapakah pelapis kami? Kalau dulu kami boleh ke hadapan, adat kata kami hanya ada keberanian, tetapi tenaga kami mungkin tak boleh pi. Sebagaimana anak muda sekarang. Kita mengharapkan anak muda bukalah mata. Bukalah minda. Tolonglah buka. Kami selepas ini adat kata tak lama dah. Yang nak tinggal semua. Hampalah anak-anak muda. Oi. Yang nak tinggal semua. Generasi hampa. Anak cucu hampa. Dan hampa akan sampai tahap kami. Tetapi perlu diingat. Tahap kami, kamilah merasa nikmat. Sepanjang kami duduk dalam pemerintahan Barisan Nasional. Selepas kemerdekaan.
Alhamdulillah kami dapat rasa nikmat-nikmatnya. Tetapi hampa anak muda hari belum tentu. Belum tentu. Di awal era awal-awal inilah macam-macam tekanan kepada hamba. Siti PCN, apa nama lagi, voucher dan macam-macam lagi lah. Ha, kalau kita tengok apa nama kebajikan masyarakat untuk anak-anak, apa nama darjah satu, darjah dua tu mungkin akan lagi kurang. Dan mungkin tahun ini kita tak tahu dah. Ha, dulu kita boleh buka beg sekolah. Bila nak start sekolah, beg sekolah ni bagi kepada anak-anak yang kurang berkemampuan. Kemudian buku-buku teks kita tak tahu lagi. Ni menteri baru bulan amai. Yang tak tahulah betul lah depan nak bubar ke tak bubar ke. Tetapi kita nampak menteri yang duk ada ni semak. Semak, sungguh-sungguh semak. Tak ada agenda. Tak ada apa dia buat pun. Ha? Yang kita dengar apa saya kasut nak tukang. Tak tahulah kok dia nak booking kat kelang-kelang awal-awal kasut warna hitam. Kok dia ada kawan-kawan dia yang buat gelang untuk kasut warna hitam. Dia boleh supply kat semua Kementerian Pelajaran dan Pendidikan. Jadi ni, kan, pakcik nak habak lah. Pakcik nak ulang sekali. Hari ni terkini kita tengok anak muda. Bible. Bible diedarkan sesuka hati. Jangan sampai masjid ditukar di bubuh palang anak muda. Di mana hampa nak semayang. Apabila dia letak apa nama palang di hujung masjid tu, dia rebankan kubah tu sikit. Dia modified bagi muribah panjang tajam hujung. Ha. Masa tu masjid pula dia ambil. Ini kita nampak. Tuan-tuan, anak-anak tengok. Anak-anak tengok. Jangan masjid dalam satu negeri tu, satu daerah tu ada sehingga 15, 17. Besok masjid tinggal 2. 17 lagi hilang. 17 masjid lagi hilang di Malipat, dibuatkan di bubuh palang. Di bubuh palang di situ, hak milik dia apa. Jadi anak muda kena ingat. Kita jangan mati sesat. Biar kita mati dalam keadaan syahid. Biar kita perang habis-habisan. Biar kita perang sehingga ketitisan darah terakhir. Demi kita nak mempertahankan agama Islam, bangsa Melayu. Jadi anak-anak, ingatlah. Kami tak lama. Kami melalak macam mana pun. Kami tak lama. Yang kami duk melalak ni adalah untuk anda semua. Kami tak lama dah. Jadi anak-anak ingat. Yang badan kahwin tu, yang ada anak 4-5 orang, yang ada anak seorang dua, yang belum kahwin, yang dalam perjalanan berancang nak kahwin, fikir habis-habis. Fikir habis-habis. Sekarang di Malaysia ni anak-anak muda, kita beranak hari ni, semuanya ditanggung oleh apa nama kerajaan, apa ni, kalau dalam perjalanan nasional. Start daripada perut 2 bulan picek, sehinggalah beranak. Bayaran tak habis pun 100. Tak habis 100. Sekali picek ambil ubat 100, ambil gagah paling tinggi. Kita jumpa pakar RM5 saja. Jangan heran hari ini pernah adakan insurans. Insurans itulah yang akan membebankan kita. Bukan mudah. Dalam insurans yang duk joy untuk apa insurans apa cover diri sendiri pun kita tak mampu ambil ataupun kita tak akan ambil ataupun kita sengaja tak mau ambil. Sebab kadang di luar kemampuan kita. Kita ambil-ambil sekat jalan. Ini diwajibkan anak-anak. Tu belum sampai tahap macam Singapura. Keluar seorang ada cukai. Keluar seorang ada cukai. Sebab itu jangan heran di Singapura. Dia orang ni orang Melayu anak tak macam kita. Ada yang dua. Paling tinggi, hebat juga. Tapi di Malaysia, beranak lah berapa ramai pun. Beranak lah berapa ramai pun. Misi duk senyum situ lah. Doktor duk senyum situ lah. Ha? Dia orang tak pernah apa jemu. Ha? Tugas dia orang. Kita bayar RM1. RM1 saja. Ha? Biar di sini kita jadi cuk-cuk kendung pun tak faham masa pemendam BN. Cuk-cuk kendung. Dia berkata, cuk-cuk kendung, kendung nari-nari. Sebelah kilik, sebelah dukung, dalam perut ada lagi. Betapa hebatnya kerajaan kita. Kita nak meramaikan umat Islam. Kita nak meramaikan orang Melayu. Berapa tak pernah kita kena bayar. Sampai sehingga angka ribu. Yang hak yang pergi bayar ribu tu yang pergi swasta. Tak apalah mereka mampu. Yang tak mampu ni lebih ramai daripada mampu.
Jadi Pak Cik Salim malam ni ada hot, ada semangat sikit nak cakap. Malam tu dia jam. Pertama sekali, rupanya internet habis. Kita harus ingat gangguan. Jadi ni, kan, Pak Cik minta lah. Pak Cik tahu, kalau gulungan-gulungan Pak Cik ini atau ke bawah sikit, teksi berapa ribu kena tipu. Sehingga kan kita belum maki, kita duduk-duduk kata perempuan-perempuan dalam WhatsApp, dalam FBI. Tapi puak-puak teksi maki direct. Tun Mahdiat menangis lagi. Menangis lagi dengan penuh lakonan yang terbaik. Pak Cik ingat lagi pada 2011. Maaf. Tahun 2002. Ha? 2000, dalam perhimpunan UMNO. Dia menangis. Yang Pak Cik pun ingatkan hebat. Tak boleh tahan yang mata. Meramu-ramu dengan aku pun. Apa adanya sebenarnya dia menangis adalah kerana dia takut untuk menghadapi PRU yang keberapa pada tahun 2004. Pada 2002 dia menangis. Pada 2003 dia letak jawatan dia serah kepada Pak Lah. Kita ingat apa sebab yang dia menangis. Pada 1999, pilihan raja yang besar, Anwar Ibrahim atau Pakatan Rakyat kemarin itu, jumlah kerusi telah mula menambah. Bila jumlah kerusi mula menambah, dia mula gentar. Dia mula takut. Maka dia menangis. Dia bagi kalah. Bila dia bagi kalah, alhamdulillah, maka berjayalah Pak Lah dengan 2/3 majoriti. Dia menyesal tak ada dah. Dia menyesal. Bila dia menyesal, dia ganggu gugat. Pak Lah dengan jabatan bengkok lah macam-macam. Rupanya dia nak. Dia jadi man behind the scene. Man behind the scene kepada Pak Lah. Hai, dia biar tak ikut saja Pak Lah dia golek. Dia keluar. Dia keluar UMNO. Dia keluar. Kemudian dia masuk pula. Muka tak malu. Hidung tak mancung. Pipi tersorong-sorong. Tak kan lagi. Okey. Dia rebahkan Pak Lah. Oh, dia naikkan Najib. Bila naikkan Najib pun dia nak jadi remote control. Biar mencuba man behind the scene juga. Macam mana yang ada sekarang ni yang dia buat man behind the scene tapi kita nampak. Kita nampak siapa man behind the scene dia. Lim Guan Eng. Lim Guan Eng. Kalau tidak, dia tak boleh. Dia sekarang ni di remote controlkan oleh DAP. Lingkit sel. Atau macam tu lah. Nasib Datuk Seri Najib pula miroi. Halo? Datuk Seri Najib pula. Hari ni siapa kita tak tahu. Apa akan menjadi? Hari ni dia macam-macam cara. Dia nak minta UMNO masuk sokong dia. Dia nak minta. Dia ada 14 kerusi saja. Tu pun baru tambah satu. Tambah satu. Dia ugut kawan tu. Apa nama Pak ni? Apa? Tok Pah. Dia ugut Tok Pah. Sehingga tuan Tok Pah pun takutlah nak buat macam mana. Tok Pah pun takut dengan dia. Jadi ni, kita tengok hari ni pergolakan bagaimana dia membantu Azmi untuk takut Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Dan kita percaya seandainya Anwar Ibrahim walaupun kata diibaratkan betul benar akan terjadi rapini disahkan kalah. Walaupun rani umum kalah tetapi masih boleh. Masih lagi dalam apa nama bantahan. Dan kita nampak ni, seandainya Anwar Ibrahim tewas, pastinya kalau Anwar Ibrahim tidak berpakat dengan mana-mana parti atau membawa sebab banyak dia punya apa nama pengaruh dia, dia pasti akan ke mana? Tempat lama bro, tempat lama. Di mana tu? Sungai Buloh. Sungai Buloh, tempat dia bertapa. Jadi kita tengok. Kita akan tengok sejauh mana Tun Mahathir hebat sangat. Sejauh mana Anwar akan berdiam diri. InsyaAllah ni. Dan insyaAllah anak-anak muda. Bangun sekarang. Bangun anak-anak muda. Hari ni timbul pula ISIS. Yang pakcik sebut tak pandang boleh. Hari ni aku apa-apa hapai lah ISIS. Walaupun tak tahu penuh. Kan? Tuan-tuan tengok. Anak-anak tengok. Itu adalah salah satu agenda. Apa nama DAP. Untuk apa namanya melenyapkan hak-hak orang Melayu dan melenyapkan segala-galanya. Inilah apa nama sikap DAP. Anak-anak kena faham, dengar cakap pak cik. Dengarlah cakap kami orang tua-tua ni.
DAP adalah anti kepada Islam. Bahkan kita tak tahu, mungkin ke jannah kita akan pergi, dia punya dendam. Hari ini mungkin lagi Lim Jong Un hidup, Lim Kit Siang hidup. Tapi selepas-lepas hidup akan ada lagi. Akan ada lagi. Jangan, kita akan tengok. Jadi hari ini kalau anak-anak tidak bersatu, anak-anak akan rasa macam manakah apa nama China DAP ini memerintah. Anak-anak tak pernah kena China tunjuk barang dengan kaki. Anak-anak tak pernah kena. Pakcik biasa kena masa tahun awal 74 tempat dulu pernah bekerja. Okey, memang China DAP pun. Tahukah dia tunjuk kaki. Tunjuk besi suruh potong dengan kaki. Ini bukan nak mencabar ataupun nak tetapi ini realiti yang pakcik pernah tengok. Yang pakcik pernah rasa. Jadi anak-anak ingat, perjuangan orang sekat memang kita berjuang. Sekarang ini negara kita walaupun dalam keadaan aman, tetapi dalam suasana sekarang ni yang kita nampak kan, aman tak aman semasa mereka di dalam hutan, tetapi di luar ni kita tak aman balik. Kita tengok adakah aman diri kita? Tidak, tuan-tuan. Tidak, anak-anak. Tidak. Kalau dulu kita tengok balik macam mana pejuang-pejuang dahulu. Macam mana pakcik cerita. Pakcik suka ingat. Daripada awal kemerdekaan dah berdeka, kita nak mempertahankan kemerdekaan itu bukanlah satu benda yang mudah. Bukan dia sikit. Bukan peluh, anak-anak. Yang mengalir adalah darah. Darah yang tumpah sepanjang mempertahankan kemerdekaan. Hari ini kita dah berjaya, suasana aman. Dalam aman kita nak terlepas kuasa-kuasa Melayu kita, kuasa-kuasa apa nama politik. Ingat anak-anak, kuasa politik itu penting. Di negara-negara luar-luar untuk nak mendapatkan kuasa politik, orang berperang, orang berbunuhan. Kita tengok di Palestin ke di negara mana sekalipun. Wah, Imam Taiwan, tuan-tuan tengok macam mana kuasa politik. Kita tengok dalam parlimen sehingga berbanding kasut. Sebab apa? Kuasa politik. Orang berbunuhan di luar sana. Kenapa? Kuasa politik. Hari ini jangan ingat kuasa politik kita terlepas kepada orang. Kita akan dapat menikmati sebagaimana yang kita nikmati sebelum ni. Dengarlah anak-anak. Dengarlah anak-anak kesayangan pakcik. Dengarlah anak-anak bangsa aku. Dengarlah. Dengarlah cakap pakcik. Jangan sampai kami dah tak ada. Kami anak-anak semua jadi hamba. Jangan jadi hamba. Walaupun dia orang duduk di sini, dia orang dah kaya. Apa yang dia orang nak? Apa yang dia orang nak? Kekayaan ada pada dengan siapa sekarang? Ada pada China. Tak kira lah mana pun. Kuasa ekonomi dia pegang. Lagi apa yang dia orang nak? Kuasa politik lah. Kuasa politik, anak-anak. Jadi ingat, kita kalau hilang kuasa politik, dahlah kita susah. Dahlah kita dalam keadaan daif. Bagaimana kita nak bangun? Kalau hari ini kita tak bangun, ISET berjaya, anak-anak akan terima habuan. Dengarlah. Alhamdulillah tadi pakcik tengok ISET 2-3 negeri buat lebih-lebih di Terengganu. Bagaimana lautan manusia. Jadi, anak-anak, letakkan sebelah bab politik. Letakkan segala-galanya. Tetapi, kita bersatu. Kita tak kira apa nama politik mana pun pahaman kita. Tetapi masa sekarang, kita kena bersatu. Kita bersatu dan terus bersatu. Itu saja pakcik ingat malam ni. Ini apa ni, Esmi. Nanti lain kali pakcik cakap lagi. Mungkin ada orang lain pun nak masuk. Jadi pakcik terima kasih banyaklah. Kerana malam ni Esmi bagi peluang kepada pakcik untuk meluahkan apa nama rasa, risau, semak dan segala-galanya demi masa depan anak-anak bangsa pakcik. Anak-anak orang Islam. Demi masa depan Islam dalam negara Malaysia tu. Sekian Mi. Ada apa Mi nak komen? Nak tanya? Oh, tak apa lah tu. Pak Salim pun dah sorak pun sampai hilang tu. Dan cuma saya ucap terima kasih lah kepada Pak Salim lah yang begitu bersemangat sekomoh dalam perjuangan untuk menentang puak-puak harbi
DAP dan Natullah dan juga pimpin-pimpin yang tak apa celik ni dalam Pakatan Harapan tu. Tahniahlah kepada Pak Salim eh. Ni orang lama dan walaupun tenaga tak sekuat anak muda tapi jiwa dan perjuangan tu cukup luar biasa. Kan? Bukan berjuang ni kerana dibayar, ya, ya. Kerana sayangkan kepada agama, bangsa dan tanah air. Terima kasih kepada Pak Salim sekali lagi. Teruskan perjuangan Pak Salim. Kami anak-anak muda menyokong penuh perjuangan Pak Salim. Terima kasih Pak Salim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyaklah kepada Pak Salim. Pak Salim ni dia kawan kepada ayah saya. Dan kawan kepada ayah saya. Ayah saya kenal. Ya, dia kenal ayah saya. Dan saya kenal lah. Ada kawan pak saya, saya kenal lah. Dan dulu saya kecil-kecil. Dan sekarang dia besar dah. Dan ada tak siapa-siapa nak masuk lagi? Dan yang seterusnya. Ya, terima kasih KD Pemburu Senja. Ini betul-betul askar zaman komunis. Askar zaman komunis ni memang jiwa mereka kental berbanding lapis-lapis saya ni. Lapis saya masuk askar. Musuh negara adalah dadah. Musim zaman Pak Salim masuk askar dulu, musuh negara adalah komunis. Dia tak sama orang tau. Perjuangan tak sama. Kan? Perjuangan askar selepas 89, perjuangan yang tidak tertumpu kepada macam dulu ni. Dulu ni, zaman-zaman dulu ni, masuk askar ni, dan ikut nasib tak baik, putus kaki, putus tangan, ada yang mati. Betul-betul perang. Hari ini kita banyak buat latihan daripada berperang. Cuma lahat datu ni lah. Baru-baru ni kan ada pertempuran. Itu pun tak sehebat zaman-zaman kebangkitan komunis Melaya dulu. Tanyalah kepada Pak Salim. Teruskan perjuangan. Kita anak muda ni banggalah bila dapat veteran-veteran lama kan, walaupun tak ternama, tak berjawatan, tak pernah memegang apa-apa jawatan yang penting dalam kerajaan ataupun UMNO Barisan Nasional. Tetapi perjuangan mereka kadang-kadang mengalahkan orang yang berjawatan. Sebab berani. Berani tau. Berani tu yang layak mendapat penghormatan. Orang-orang yang berani ni layak kita beri penghormatan kepada dia. Dan penghormatan bukan untuk yang pengecut. Yang pengecut tu tak layak dihormati sebenarnya. Sebab dia pengecut. Yang berani layak dihormati. Sebab itulah kita pertahankan Datuk Seri Zahid Hamidi. Lalahat dia tu. Sebab dia berani. Berani mempertahankan UMNO. Supaya UMNO ni tak dibubarkan. Dan mimpin UMNO, ahli UMNO tak jadi kaldai kepada Tuan Mahathir untuk mencengkam kuasa dalam Pakatan Harapan dan mengkandangkan semula Anwar Ibrahim. Sampai ada slogan daripada Anwar, baik Mahathir. Sebenarnya 2 kali 5, 5 kali 2. Jawapan dia 10. Anwar dengan Mahathir ni sama saja. Dan Anwar kan dicipta oleh Mahathir. Betul tak? Maksudnya sama aja. Anwar Mahathir sama aja. Kan dulu mereka bergaduh kerana berebut kuasa. Mereka bersatu pun kerana berebut kuasa. Hari ini mereka nak bergaduh pun kerana berebut kuasa juga. Ini yang Mahathir dengan Anwar. Macam kucing dengan tu lah. Tak habis lagi. Tuan Rahman Zakaria. Ini semua orang-orang Pakatan Harapan. Orang Pakatan Harapan ni dia sombong. Dan dia orang ni jalan pejam mata. Dia tak nampak apa yang sedang berlaku hari ini. Mereka masih lagi nak menghalalkan kemenangan mereka tu walaupun dah terdesak sampai macam ni. Mereka sanggup bersebahat dengan puak-puak DAP ni kan untuk meratifikasikan ICRD. Adakah tuan-tuan nampak masa perhimpunan orang bersatu? Adakah tuan nampak orang PKR? Adakah tuan nampak orang PAN? Kan dalam PKR, dalam bersatu, dalam PAN kebanyakan dia Melayu semua. Ke mana mereka ni? Kan? Maksudnya, kalau mereka tak membantah tu, mereka menyokong. Adakah tuan-tuan tengok status-status ahli-ahli bersatu mengeluarkan kenyataan? Kami bantah ICRD. Adalah seorang dua. Kan? Tapi kebanyakannya menyokong dalam diam. Ataupun membantah dalam diam. Kan?
Itu mereka angkat diri mereka sebagai pejuang negara. Tapi pejuang negara macam mana? Kan orang nak runtuhkan negara pun mereka masih mendiamkan diri. Kan sebab cita-cita mereka cuma nak buang Najib. Kan dulu mereka anggap Najib paling bahaya kepada negara. Hari ini mereka tak anggap pula kan ICRD ni sebagai ancaman yang paling bahaya kepada agama, bangsa dan negara. Mereka tak ambil peduli pun. Dia anggap benda ni macam tak ada apa pun. Nak isep ke tak isep ke sama aja bagi mereka. Bermaksud mereka ni Melayu-Melayu yang tinggal di kulit, tuan-tuan. Kan di kulit, di hati, di jantung tak ada dah. Sama macam Tun Mahathir, Melayu tinggal di kulit je. Ni semua memang salah Mahathir bin Mohamad. Ha, minta maaf, bersemangat sikit. Mahathir Mohamad ni, dia punya perangai ni tak pernah berubah-ubah, tuan-tuan. Dia gunakan tangisan air mata dia untuk mendapatkan simpati dan memenangi hati rakyat saja. Kan PRU ke-10 menangis. Kan nak masuk PRU ke-11, dia menangis, letak jawatan, bagi kepada Pak Loh. Tiba-tiba Pak Loh menang 2/3. Dia kecewa sebenarnya. Kan dia lepas jawatan tu kerana dia ingat tak boleh menang 2/3. Last sekali menang 2/3. Dia kacau Pak Loh. Dia fitnah Pak Loh. Dia rebahkan Pak Loh. Dia angkat Najib. Dia hantar pula borang masuk UMNO kali kedua. Ketiga, keempat. Tapi kan tak sampai beberapa tahun, dia naik angin. Dia mengamuk Najib sebab Najib tak mau tunduk kepada kehendak dia. Yang pertama, mengangkat Mukri sebagai naib presiden UMNO. Yang kedua, kan faraid kekayaan negara kepada anak-anak dia, kepada kroni-kroni dia. Siapa nak masuk, tuan? Siapa nak masuk pula? Ini Bosco, NG ni, semua ni. Ini RBE lah. Kan, hari ni tuan-tuan, kita betul-betul lah macam kembali ke zaman Malay Union tu. Dulu orang Cina, orang India pun tak sokong kita. Kan, kita duduk lawan Malay Union tu untuk nenek kita dulu ni. Kan, dia berkata ini bukan masalah orang Cina, orang India, ini masalah Melayu. Melayu lah berlawan. Sama juga hari ni. Ini bukan masalah mereka, ini masalah kita. Mereka beranggapan begitu. Sebab ICRD ni menguntungkan mereka. Kan, dengan mengambil hak yang ada kepada kita. Hak berbaki yang ada kepada kita. Sebab perkara 153 tu besar, tuan-tuan. Dia melibatkan kuota berputera dalam perkhidmatan awam. Dia melibatkan lesen-lesen sah tara bumi ni. Dia melibatkan ekonomi, pendidikan, sosial. Kan, maksudnya 153 tu Malaysia lah. 153 tu tanda jadi Malaysia. 153 tu. Kan, dan itulah akar tunjang kepada penubuhan Malaysia ni. Kan, kalau mereka ratifikasi ICRD bermaksud hancurlah Malaysia. Adakah mereka ni bercita-cita nak menjadikan Malaysia ni huru-hara? Entahlah, wallahualam lah. Kan, kerajaan yang menyebabkan rakyat dia gelisah. Kerajaan yang bagi tekanan kepada rakyat. Ini kerajaan apa? Kerajaan 13 kerusi. Dulu Dr. Mahathir Mamak Mendahara ni cakap besar. Kan, buang Najib. Terima DAP. DAP tak berjaya, tak bahaya. Najib lebih bahaya. Najib jual negara. Jual tanah, jual wilayah, hutang sana, hutang sini. Lala sekali, yang bahayanya Mahathir. Ancamannya DAP. Kan? Yang gilanya Anwar. Ah, mati kita. Kita mati. Mahathir asyik nak pinjam duit. IMF tengah berunding untuk mendapatkan pinjaman. Dengan Jepun, dah pinjam dah bon samurai. Lepas ni IMF pula. Nampak? Kan? Dulu DSN tak sampailah tahap Dr. Mahathir. Kan, kita pinjam duit dengan China, kita buat ECRL. Itu untuk pembangunan, menjana pendapatan, mengubah wajah Pantai Timur. Itu untuk rakyat, memperbaiki kehidupan rakyat. Betul lah tu. Berbanding Mahathir nak pinjam duit untuk apa? Untuk bayar hutang. Ini sandiwara. Betul tak? Lepas tu gunakan duit Petronas sampai 80 bilion. Oh gila tuan-tuan. Yang mencari duitnya dulu Najib Razak. Yang tukang perhabis duit, Mahathir Mohamad dan DAP ni. Dia lah bajet-bajet tak adil.
Tak adil. Bajet betul-betul lah 11 sekolah persendirian Cina. 200 ribu satu sekolah. Sekolah kebangsaan ni yang ada Melayu, ada Cina, ada India, ada Iban, ada semua kaum ni, diorang bagi 27 ribu setahun. Nak buat tandas pun tak cukup tuan-tuan. 27 ribu. Kan? Sikit tuan-tuan. 27 ribu zaman Pakatan Harapan ni kecil. Tuan-tuan. Sekolah persendirian Cina yang ada 60 buah ni dapat bajet 200 ribu. Kan? Kita bukan bertikai kan tentang mereka dapat bajet. Tetapi kenapa mereka yang paling tinggi? Kan? Kenapa sekolah persendirian Cina mendapat peruntukan yang tertinggi? Tidak. Boleh. Ha, boleh. Tak. Ha, sebagai suara rakyat pula. Ada suara rakyat cakap apa? Tidak. Kenapa? Nampak tak? Ya, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Suara rakyat. Waalaikumsalam. Tuan dengar kan? Dengar. Oh, okay. Tuan, dia suara kembang. Suara kembang, pakai lock speaker. Dia suara double. Tuan kena pakai ni. Dia double suara. Allah, lock speaker kat mana tu? Tak ada. Tuan pakai ni. Ada dah ni? Apa tu? Iphone. Oh. Kembang. Satu. Dua. Dua kali. Tak apa lah. Saya buat lagi sekali. Cuba. Cuba sekali lagi. Sekejap tuan, kita masuk sekali lagi. Sebab dia kembang. Suar jadi dua kali. Dan jadi dia bergembang lah. Jadi saya yang susah. Sebab saya cakap dia kembang. Tak. Sekejap lah. Tuan suara, suara rakyat. Komen balik, saya bagi laluan. Okey, saya bagi laluan lah kepada orang Pakatan Harapan pun yang RBA ni kalau nak masuk live boleh lah, tapi bagi nampak lah sikit wajah. Jangan bagi gelap kan. Sopar bercakap dengan hantu saya, empah maki saya macam-macam tapi tak tunjuk muka. Tak boleh macam tu. Macam semalam kan, tak tunjuk muka. Saya bagi suara rakyat dulu. Nampak lah suara tuan-tuan suara rakyat. Tak apa, kita tunggu tuan suara rakyat dulu. Banyak request ni. Kita bagi laluan kepada Tuan Mat Syukri dulu lah. Sementara tuan rakyat. Kita dapat tak? Kita bagi. Tak dapat. Tuan suara rakyat kalau dah okey, tuan komen, saya bawa masuk. Ya, Kak Siti Nur Hajar, hidup UMNO. Yalah. Kan, dulu kan, anak muda PH ni kata macam-macam kepada UMNO. Hari ini nak lawan ICRD pun, nasib baiklah ada UMNO dengan PAH. Yang berani melawan nak Widaya Murti tu. Kalau harap Kak Tuan Mahathir, jadi bengkang lah kita. Jadi ubi kentang lah kita. Kan, Tuan Mahathir nak bersuara pun, takut. Dah. Ini boleh suara dah. Ya, Tuan KD Pemburu, betul. Dapat tak Tuan Surayat? Saya dah bring more. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam Tuan. Ni baru clear. Hello. Dengar Tuan. Assalamualaikum. Hello, Assalamualaikum. Tuan. Waalaikumsalam. Hello. Dengar Tuan, saya dengar. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hello. Tuan tak pakai tu. Tuan kena pakai ni kan, tu pakai ni. Tuan letak kat telinga tu. Hello, dengar tuan. Tuan ambil ni, tak tengok. Tuan tak letak tu.
Hello, hello. Dengar tuan. Dengar tuan, dengar. Dengar, kejap-kejap. Dia double. Dia double. Tuan kena pakai tuan ni. Kena pakai ni. Ada dan. Ada dan. Tuan pakai. Tuan pakai earphone. Earphone. Ah, tu dengar tak? Dia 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 apa tuan cakap? Tuan cakap. Tuan cakap. Sebab dia kembang. Sebab dia kembang ah, tuan cakap. Okey, assalamualaikum. Tuan minta maaf lah dalam gelap sikit eh. Tak buat, tak buat, tak buat. Ni, saya ada ikuti tuan punya apa ni live ni lama dah. Saya sebenarnya di Pulau Pinang. Okey. Jadi saya akuilah banyak yang tuan cakap tu ada juga yang betul. Kan? Jadi dalam isu ISIS ni, saya nampak memang kita orang Islam kena bersatulah. Yang pertama, ISIS ni dia punya kesan ni begitu kuatlah. Eh, kalau kita lihat balik, siapa yang nak kita biarkan perlembagaan kita, raja-raja Melayu kita dan juga segala keistimewaan hak orang Melayu kita dibawa kepada mahkamah dunia yang boleh dipertikaikan di atas platform ISIS ni. Sebab benda ni dia melibatkan dari segi perundangan tuan. Walaupun pihak PH boleh katakan yang mereka nak letakkan klausa-klausa ataupun mereka nak katakan bersyarat, tetapi mengikut perlembagaan negara boleh dibawa ke mahkamah dunia, eh? Boleh dibawa ke mahkamah dunia dan boleh dipertikaikan dari segi setelah mereka menandatangani perjanjian ini. Maksudnya mereka boleh dibawa kepada campur tangan negara luar. Terutamanya yang kita boleh katakan ISIS ni, dia boleh orang kata menjadikan masalah kepada artikel 153, 152 yang melibatkan tentang keistimewaan orang Melayu dan juga bahasa Melayu itu sendiri dan juga agama Islam itu sendiri. Hari ini kita lihat mereka cuba berbagai-bagai cara untuk nak mengganggu gugat perlembagaan negara yang dok ada lah sekarang ni. Dan kita di dalam, saya yang dulunya di dalam PH, biar saya beritahu, saya dulu dalam PH. Tetapi setelah saya kecewa dengan pemimpin PH yang tidak begitu tegas dalam mereka nak mempertahankan hak dan juga kedaulatan orang Melayu dan terutamanya agama Islam. Jadi hari ini, kalau kita nak bawa satu satu kesedaran kepada orang Islam kita dalam mencari satu penyatuan, saya rasa kita kena tolak fahaman politik dalam hal ni. ISIS adalah satu perkara yang hanya boleh dimenang dengan suara rakyat tanpa mengira ideologi politik. Sebab politik tidak akan membantu dalam ISIS. Walaupun mereka dalam politik boleh bercakap tentang bagaimana nak meletakkan ISIS itu boleh ditandatangani dengan bersyarat dan berbagai-bagai apa ni dipanggil orang kata halangan-halangan yang diletakkan sebagai satu syarat dalam ISIS tu. Tetapi bagi saya, benda ni dia tidak akan menjejaskan dari segi perundangan itu sendiri dicabar oleh kuasa-kuasa luar. Okey, yang tu yang pertama. Yang kedua, dari segi agama Islam itu sendiri. Bila ISIS ni ditandatangani, ia boleh mengganggu gugat dari segi kebebasan beragama. Bila kita kata diskriminasi, diskriminasi of all immigration, immigration of all discrimination ni, maksudnya dia tidak boleh ada penindasan dari segi hak. Jadi hak di sini selalu mereka guna hak asasi manusia. Bila orang yang nak dah memeluk agama Islam, nak murtad, boleh. Kalau ISIS ni boleh digunakan sebagai platform untuk mereka nak menjayakan agenda mereka. Saya dah lihat benda ni nampak serius. Mereka dah pergi kepada bab-bab bahasa. Baru ni bab bahasa pun mereka dah masuk campur. Kita dah lihat. Jadi kita nampak dah ada cubaan-cubaan yang sedang dilakukan dalam mengganggu-gugat kita punya agama kita, kita punya perlembagaan dan juga kita punya hak sebagai peribumi itu sendiri. Kalau dikatakan ISIS ini juga ditandatangani, kemungkinan besar kontrak-kontrak Melayu Bumi Putera yang mana berdaftar dengan kementerian yang berstatuskan bumi boleh dihapuskan kerana ini menimbulkan ketidakadilan. Sebab mereka boleh kata mereka juga nak berurusan dengan kerajaan secara terus. Jadi kenapa perlu ada Bumi Putera yang ada di tengah? Jadi bila kita letakkan perkataan Bumi Putera ini, dia akan menjadikan satu diskriminasi kepada kaum-kaum lain. Jadi inilah yang saya nak bagi tahu.
kalau kata benda ni diteruskan, ianya bukan sahaja berimpak kepada kekayaan negara, tetapi agama kita, kita punya apa ni, perlembagaan kita, dia akan ganggu. Malah kalau ISIS ni juga kalau kita lihat boleh digunakan dari segi kebebasan untuk berdakwah. Kebebasan untuk berdakwah boleh digunakan platform ISIS ini, yang mana mereka boleh katakan yang kalau ISIS ini hendak digunakan untuk membantu agama-agama lain, mengembangkan agama-agama lain kepada orang yang orang Islam, boleh digunakan. Sebab mereka kata kenapa Islam boleh berdakwah dengan orang yang bukan Islam, tetapi kenapa orang bukan Islam tak boleh berdakwah dengan orang bukan Islam tak boleh berdakwah dengan orang Islam. Jadi perlembagaan menyekat perkara-perkara ini. Sebab kalau kita lihat dalam agama sendiri, Nabi kita pun masa dia menandatangani perjanjian Madinah Hudaibiyah, tak pernah pun dia suruh kata yang hari ini agama lain boleh berdakwah kepada yang bukan kepada yang agama bukan Islam boleh berdakwah kepada orang Islam. Lakum dinukum waliyadin, maksudnya agama kamu agama kamu, agama kami agama kami. Jadi inilah yang saya nak beritahu. Kalau kata tuan nak bawa dari segi isu ISIS, saya rasa kita lupakan cakap-cakap politik ni. Sebab politik ni dia tidak akan menjanjikan penyatuan. Hanya dengan Islam, hanya dengan kalimah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, itu sahaja yang boleh menyatukan umat Islam. Dan kita lihat juga dari segi Bumi Putra, kita nak kata mereka juga ada yang bukan Islam. Tetapi kalau mereka tidak menyokong kita, mereka juga akan rugi. Sebab apa? Hak-hak mereka akan ditarik. Jadi benda ni kita kena bagi tahu secara jelas. Hari ni ISIS, kalau kita nak tanda tangan ni, nak tunjuk kepada negara luar yang kita ni adil, kita ni saksama, kita ni kononnya sama taraf dengan negara lain, tetapi hakikatnya akan menjadikan masalah dan ketegangan kaum dalam negara. Buat apa? Buat apa benda ni semua? Jadi bagi saya, hari ini ISIS adalah isu tentang agama, isu tentang penyatuan ummah, isu tentang kekuatan kita sebagai orang Islam di tanah Melayu ini. Jadi kita pertahankanlah dan janganlah kita guna unsur-unsur politik. Dan kalau boleh nak dibuat perhimpunan atau apa-apa sahaja yang nak dibuat, tolonglah jangan bawa bendera-bendera parti ini semua. Kita tak mau dengar dah di dalam perhimpunan ISIS tu kita bercakap pasal hang pemimpin hang macam tu, pemimpin hang macam ni, Mahathir macam tu, Najib macam ni. Kita tak mau dengar dah. Kalau kita nak bawa betul kepada penyatuan agama Islam, kita nak buat penyatuan tentang ummah, nak bagitahu ini adalah bahaya yang akan menimpa kita kalau orang Islam bersetuju dengan apa yang nak dibuat ini, jangan bawa bab-bab politik. Sebab ini pendapat daripada hati saya yang ikhlas saya bagi tahu malam ni. Sebab kalau kita duk guna agenda politik, duk bercakap tentang kita duk guna provokasi, bagi saya tak akan menyatukan umat Islam. Sebab ini akan menjadikan orang benci kepada penyatuan umat ni. Jadi kita perlukan satu penyatuan sekarang. Negara kita dalam keadaan tenat. Ekonomi kita dah teruk. Rakyat menderita di luar. Janji yang telah ditabur oleh Pakatan Harapan pun, dalam Pakatan Harapan ni pun masih lagi boleh dipertikaikan. Banyak lagi yang tidak dapat dilakukan. Kita dah nampak dah hari ini apa yang sedang berlaku. Tetapi saya juga rasa kecewa dengan KPH yang duk ada sekarang ni, kerana dia pun tak nak lihat bagaimana nak memajukan negara ni, nak menaikkan taraf hidup orang Melayu, orang Bumi Putera dan juga rakyat-rakyat yang lain, menyenangkan dari segi kehidupan rakyat. Tetapi mereka lebih kepada duk berpolitik dengan nak mengganggu-gunggat apa yang telah terbina selama ni yang dah ada dalam perlembagaan. Jadi ini satu bahaya dan ancaman. Jadi saya harap tuan kalau boleh bawa lah isu ni dan saya sokong. Saya sokong untuk kita tolak ISIS ni. Jadi kita perlukan satu kempen kesedaran kepada orang Melayu apa itu ISIS. Dan kita perlukan orang Melayu sedar dengan ISIS ini dia boleh digunakan sebagai satu platform yang mengganggu-gugat semua hak-hak kita dan juga semua ketegangan dalam negara ini akan berlaku jika ISIS ini ditandatangani. Saya juga sedih dalam 15 hari bulan 11 saya mengikuti sidang Dewan Parlimen di dalam TV dan juga di dalam online. Saya lihat bila YB Tanjung Malim
mengeluarkan isu bila YBKJ ya mengeluarkan isu tentang ICERT ni pasal isu tentang persidangan tu mengenai perbahasan ya perbahasan parlimen yang membahaskan tentang dasar luar negara kerajaan sekarang ni yang mana KJ telah bawa isu tentang perjanjian ratifikasi ICERT ni dan ditanya oleh pihak YB Tanjung Malim ya pihak YB Tanjung Malim telah telah menanya kepada Khairi secara terbuka dalam parlimen itu adakah awak setuju awak menyokong ICERT atau awak tidak menyokong ICERT tetapi YB KJ tidak mampu untuk mengeluarkan perkataan yang saya tidak setuju malah dia juga berkata saya setuju tapi menggunakan balik menolak balik kepada pihak pembangkang jadi hari ini kalau kita masih nak menggunakan politik, saya rasa benda ni tidak akan selesai. Kita tengok majlis amanah dari segi Angkatan Muda Keadilan. Mereka pun dah setuju untuk menandatangani ICERT ini. Kita juga lihat dari segi parti-parti yang lain, saya rasa DAP, MCA, MIC, semua mereka akan setuju. Sebab mereka tahu kepentingan mereka dalam tu, mereka nak benda ni jadi sama rata, sama rasa. Tapi kita ni dah ketinggalan. Kita ketinggalan lama dan hari ini gelas bumi putera atau orang Melayu di tanah Melayu ni belum penuh. Masih lagi daripada 60 tahun dulu sampai sekarang diisi dan diisi dan diisi dia telah jadi tak penuh. Diisi gelas tu tak penuh lagi. Tetapi hari ini nak buat macam mana? Disebabkan pemimpin kita tak mau cakap dah buat dah perubahan. Hari ini rakyat dah tahu. Memang rakyat dah tolak pemimpin yang tidak betul. Tetapi hakikatnya mungkin kita boleh petikaikan lagi. Tidak betul. Orang kata selagi tidak jatuh hukuman, selagi tidak kena hukuman, kamu tidak boleh kata dia salah. It is guilty upon, guilty until proven guilty. Faham? Saya faham benda tu. Tetapi biarlah perundangan uruskan benda tu. Hari ini Allah Ta'ala ada. Setiap satu orang yang buat benda yang betul, Allah akan bagi jalan kepada dia. Kalau Allah kata hang memang buat benda ni salah dan hang tidak boleh lari daripada kesalahan ni, mungkin di dunia hang terlepas tapi di akhirat hang akan tanggung. Tapi kita kalau nak bawa isu ni lagi, kita nak kupas lagi dengan membawa isu politik, saya rasa ada baiknya UMNO melihat sendiri dalam parti UMNO itu sendiri wadah perjuangan yang nak dibawa ni dengan melihat pemimpin-pemimpin yang ada untuk dijadikan satu tonggak dan juga satu pemimpin yang boleh dikatakan pemimpin yang boleh dihormati oleh orang Islam dan juga orang Melayu kita. Jadi kita tidak mahu lagi isu mengenai kesalahguna kuasa, korupsi ini semua. Ya betul, memang dalam perbicaraan tetapi kalau tidak ada apa-apa pertuduhan, kita boleh cakap tapi hari ini dah masuk dalam mahkamah. Jadi saya cuma nak bagi tahu, tak apalah, kita serah kepada mahkamah. Walaupun berapa banyak pertuduhan, kalau benda tu tak betul, tidak lekat juga. Kan? You percaya tak tuan? Saya percaya, benar tak? Betul tak saya cakap ni? You berani setuju tak saya cakap ni? Jadi saya harap kalau boleh kita ambil satu jalan. Kalau kita nak bawa isu ICERT ni, kita tolak dulu bab-bab politik. Kita bercakap tentang bahayanya ICERT itu kepada masyarakat kita, kepada ummah kita. Ini yang paling penting tuan. Dan saya tengok tuan seorang yang bersemangat bila bercakap tentang perjuangan. Dan saya yakin, saya juga ahli UMNO dulu 20 tahun dalam UMNO. Dan saya dah bercakap macam dengan macam mana tuan bercakap ni, saya dah bercakap dalam dewan. Saya dah bercakap dah dalam apa ni, saya tak sampailah dewan sampai ke UMNO tu. Tapi dalam kebahagian kecawangan dah bercakap dah. Tapi hakikatnya ketua cawangan, ketua-ketua bahagian, ni semualah masalah dalam UMNO ni sekarang. Tetapi saya tak mau rungkaikan lagi benda tu. Benda dah lepas kita, kalau duk tengok benda tu, kita tak dapat penyatuan. Jadi hari ni kita lihat ke depan. Kalau betul ada yang tak baik, kita buang. Kalau yang baik, kita ambil. Dan bukan buang, kata buang tu kita buang macam sampah. Tetapi kita buanglah, maksudnya kita bagi tahu, mintalah tolong, bagilah laluan kepada yang baru. Macam tuan saya nampak, kalau ada dalam UMNO yang berjawatan, saya rasa orang Melayu boleh menyokong tuan, tak ada masalah. Saya sendiri duk mengikuti tuan daripada dulu, sebelum orang kata saya keluar daripada PH, tapi saya memang duk mengikuti tuan. Saya tengok, you dengan juga apa bro Asri tu, bro Sir Asri pun saya tengok. Tapi hakikatnya, hari ini kita nak bawa penyatuan, kita kena lihat balik. Nawaitu kita.
Nawaitu kita yang akan menentukan. Jadi nawaitu kita perlulah betul dan jujur. Hari ini ISIS isu ancaman agama, bangsa dan tanah air. Kita bawa isu ni dengan betul, kita bantah secara elok, jangan guna isu politik tuan. Saya rasa benda ni ramai akan sokong tuan. Saya pun sebagai Bumi Putera, saya pun tak setuju tuan benda ni. Saya beritahu terus terang. Sebab bagi saya, tanah ni memang tanah Melayu. Memang tanah Melayu, saya tak boleh nafikan. Dan walaupun saya ni adalah Melayu yang di bawah rumpun Melayu yang datang daripada luar tu, tapi saya juga rasa yang benda ni akan mengganggu gugat dari segi ketegangan kaum kita. Buat apa kita nak buat benda macam ni? Jadi saya harap tuan faham maksud saya. Saya bukan nak kata apa hari ni. Saya nak beritahu kat tuan kalau boleh bawalah isu ni secara orang kata kita guna dasar-dasar kalimah syahadah kita. Itulah kita harapkan. Ha? Terima kasih tuan. Kalau boleh minta tuan ulas sikit lah. Saya pun nak dengar juga. Baik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasihlah kepada Tuan Suara Rakyat yang benar-benar bersemangat. Dia beliau seorang bekal di UMNO dan bekal penyokong Pakatan Harapan yang hari ini dah kembali kepada perjuangan asal lah. Sebab bila dia tengok Pakatan Harapan tu tak menunaikan janji dan lebih teruk daripada yang dulu, beliau terpaksa lah musabah diri dan tindakan Abang Suara Rakyat tu tindakan yang terbaik lah. Maksudnya kita mengakui kesilapan kita dan kita betulkan balik. Dan saya di sebelah sini pun sebenarnya saya faham apa yang orang maksud tu, kan tolak dulu fahaman politik untuk bersatu menentang ISIS ni. Cuma masalah di sini hari ni yang bangkitkan isu ni adalah daripada kerajaan sendiri. Maksud bukan daripada NGO, daripada kerajaan sendiri. Kerajaan Pakatan Harapan sendiri. Ini masalah dia. Dan banyak juga pemimpin-pemimpin Melayu dalam Pakatan Harapan menyokong perkara ini. Ini masalah pada kita. Jadi benda ni sebenarnya dia punya kunci dia ada dekat Dr. Mahathir. Sebab Dr. Mahathir Perdana Menteri. Itu kunci dia. Dan dia boleh minta nasihat daripada Yang Mahathir Agong. Dan sebab Yang Mahathir Agong ni ketua negara. Dan nama demokrasi raja berpermagaan. Tapi nampak hubungan Dr. Mahathir dengan Majlis Raja-Raja Melayu ni agak renggang. Agak renggang. Ini masalah dia, agak renggang. Jadi bila agak renggang ni menyebabkan akhirnya dia kembali kepada rakyat semula. Kan? Bila pemimpin Melayu yang diberi kuasa, diberi mandat oleh rakyat untuk mentadbir urus negara ni gagal untuk menghalang agenda ICRD ni, menyebabkan dia turun kepada rakyat balik. Macam pemimpin Melayu pembangkang ni memang tak ada buat apa. Memang mereka ni ahli parlimen. Tapi mereka merupakan pembangkang. Tak ada kuasa eksekutif. Berbanding pemimpin Melayu dalam Pakatan Harapan. Enam Menteri kita Melayu. Timbalan Melayu. Bakal PM Melayu. Kan? Ketua Muda Pakatan Harapan Melayu. Menteri KBS Melayu. Menteri Tahanan Melayu. Menteri Dalam Negeri Melayu. Kan? Tapi kenapa kerajaan tak boleh nak menyelesaikan isu ni dengan cara yang tak perlu sampai kepada rakyat. Ni sampai rakyat kena bangkit tau. Sebab apa? Sebab pemimpin Melayu dalam Pakatan Harapan tu sopa ada tak ada sama je. Ada tak ada sama je. Kan? Jadi macam rakyat di sini, kita perlukan pemimpin juga. Sebab kita rakyat mesti perlukan pemimpin. Sebab tu kan macam pemimpin UMNO Tuan Zahid, Tuan Guru Adi Awang diangkat sebagai pemimpin rakyat hari ini untuk menentang ICRD. Sebab pemimpin-pemimpin dalam Pakatan Harapan dia tak ada keberanian. Ini masalah dia. Dia orang tak ada keberanian. Dan ada yang menolak ICRD tapi dia orang tak ada keberanian untuk membantah. Mereka menolak tidak membantah. Dan kita menolak, membantah, menentang. Mereka cuma menolak, tidak membantah, tidak menentang. Ini masalah dia. Ini masalah. Sebab benda ni pokok pangkalnya daripada dalam kerajaan sendiri. Dan bukan Hindraf yang. Hindraf dah minta benda dah lama dah. Bukan baru hari ni. Yang minta hari ni bermula daripada Bersatu sendiri. Yang bawa balik berita ni adalah Menteri Luar Negara. Dan daripada Bersatu. Dan yang menyambung kepada ICRD ni adalah Widaya Murti. Senator di bawah Jabatan Perdana Menteri. Diperkukuhkan lagi oleh Mujahat Rawa.
Kan, YB ni Jabatan Perdana Menteri. Bermaksud benda ni pokok pangkal dia bersatu. Menteri Luar Negara bersatu. Disambung oleh Menteri Jabatan Perdana Menteri. Bawah Tun Mahathir. Disokong oleh Menteri Jabatan Perdana Menteri. Mujahid Rawa, bawah Tun Mahathir. Tu saya kata ini agenda Tun Mahathir. Sebab Tun Mahathir cuma cakap, kan, dia tak cakap menolak. Dia kata kita tak ada keperluan lagi serah kepada rakyat. Maksudnya, dia tidak menolak, tidak menerima dan bersikap serah kepada rakyat. Serah kepada rakyat. Sedangkan dia Perdana Menteri. Rakyat dah amanahkan dia sebagai Perdana Menteri. Tapi dia serah kepada rakyat balik, rakyat yang tak ada kuasa ni. Kalau kata Tuan Mahathir nak serahkan balik kepada rakyat ICRD ni, lebih baiklah Dato' Mahathir minta kepada Yang Mahathir Agung untuk bubarkan parlimen. Kita pilihan raya. Serah kepada rakyat balik. Betul tak? Macam ni sekarang ni, kesian kepada rakyat lah. Kesian kepada rakyat sebenarnya. Kita kesian kepada rakyat lah. Kita buat orang Melayu, orang Perumis, Sabah, Sarawak, kita kesian lah. Benda baru habis pilihan raya lah. Patutnya rakyat boleh bekerja. Kan? Boleh bekerja dengan tak perlu mikirkan masalah macam ni ni. Ini masalah cendol yang masalah tu. Ini perlu gunakan ketegasan je. Itu je. Tuan Mahathir bercakap. Hey, Bidaya Murti. No. Tak boleh. Sebab perlembagaan kita unik. Habis masalah. Sebab perlembagaan tu menjelaskan menyebelahi kita. Tapi Tuan Mahathir, saya nak kata dia bersetuju pun. Tak juga. Nak kata tak setuju pun tak juga. Dia kata tak ada keperluan lagi kot. Kan? Dia tak membantah. Ini masalah ni. Kan? Contoh macam AMK. AMK PKR. Dia menyokong. Sebab PKR tu parti berbilang kaum. Kan? Dia bukan parti berbilang kaum berasaskan Melayu. Asal-usul PKR ni. Parti berbilang kaum berasaskan Melayu. Asal-usul dia. Itu 20 tahun dulu. Tapi hari ini dah berubah jadi parti yang sama macam DAP. Itu cerita dia. Kan? Macam PAN pula. Dia tak menyokong tapi tak membantah. Dia tidak menyokong tetapi tidak membantah. Ha, ini masalah dia. Tapi banyak juga pemimpin PAN menyokong. Dan berjuang untuk melaksanakan. Bersatu pula. Banyak juga yang tak menyokong tapi tak membantah. Ini masalah dia. Maksudnya punca pokok pangkal benda ni daripada bersatu sendiri. Kan? Sebab bersatu ni menguasai jawatan-jawatan penting dalam kerajaan. Perdana Menteri. Betul tak? Menteri Dalam Negeri. Kan? Menteri Luar Negara. Menteri. Banyak menteri. Kan? Tapi tak berfungsi. Betul tak? Sepatutnya masa ni lah anda mimpin kerajaan dengan mimpin pembangkang Melayu. Pemimpin Melayu kerajaan, mimpin Melayu pembangkang kena bekerjasama tau. Bekerjasama demi menegakkan apa yang telah termaktub dalam perjanjian kemerdekaan, penubuhan Malaysia juga perlembagaan persatuan tu. Betul tak? Bermaksud bukan kita yang menolak. Ada fahaman politik. Bukan kita. Tapi pemimpin itu. Pemimpin tu. Pemimpin Melayu yang ada dalam parlimen. Tak kira lah pemimpin Melayu UMNO ke, pemimpin Melayu PAS ke, pemimpin Melayu PKR ke, pemimpin Melayu DAP ke, pemimpin Melayu Bersatu ke, kena tolak fahaman sempit parti mereka. Masalah hari ini, pemimpin kerajaan tak tolak fahaman sempit parti mereka. Dia minta rakyat tolak fahaman sempit parti. Rakyat ni, ish, kita ni ada bapa angkat Perdana Menteri Malaysia, Melayu. Kita ada bapa kandung yang Perdana Agung. Tapi kita pula. Kan? Jadi, supaya kita kerajaan. Jadi, kita cabanglah kepada kerajaan. Kalau kata tak boleh settle ni, bubarkan parlimen. Kena bubar parlimen lah nak mengelakkan rusuhan. Benda ni kesudahan dia. Kalau kerajaan duk berkerah, Perdana Menteri duk main talik tari, kan, tak boleh membantah, dia akan jadi rusuhan kaum, dia akan jadi bergaduh. Bila bergaduh, dia jadi mageran, darurat. Bila darurat, sekupang tak berguna dah. Ini yang pemimpin Pakatan Harapan, orang-orang Pakatan Harapan kena fikir. Kan, kena fikir. Siapa ni yang saya cakap, ni tak ada keadilan bagi rakyat. Kita ni tuan-tuan, Dr. Mahathir ni, dia tak hormati demokrasi perwakilan. Kita bukan demokrasi langsung. Kalau di negara kita mengamalkan demokrasi langsung, tak apa, kumpul rakyat amai-amai. Kan? Siapa sokong ICRD? Angkat. Betul? Itu demokrasi langsung. Kita demokrasi perwakilan. Rakyat mewakilkan kepada wakil rakyat masing-masing. Bermaksud dalam Dewan Rakyat hari ini, wakil rakyat yang paling ramai adalah orang Melayu dan Putera.
sepatutnya masalah ini tidak terjadi. Tak terjadi. Benda ni kena settle sama mimpin Melayu. Selesai masalah. Maksudnya Dr. Mahathir bersatu, kena tolak fahaman politik dia. Kan? Presiden UMNO, Presiden PAS, GPS kan? Dan yang lain, tolak dulu sekejap fahaman sempit parti masing-masing. Hal ni bersatu. Menentang kepada parti-parti yang menyokong. Dan kita tak perlu pun tubuhkan kerajaan baru untuk menentang ICRD ni. Bukan perjudikan rakyat. Ini bukan pemimpin. Ini lahbau tak ada. Tema'ah kata, pemimpin Melayu berkata rapan lahbau tau. Jahat tau. Dia orang sanggup perjudikan nyawa rakyat ni. Tahu tak? Benda ni boleh bergaduh tau. Tapi itulah, saya tak tahulah kan. Orang, dia orang punya fahaman sempit macam mana. Dia orang ni orang pandai. Mengaji tinggi. Tapi akai duduk di lutut. Kan? Kalau berlaku rusuhan ni, bukan mereka yang teruk, kita teruk. Orang yang tak bersalah akan mati. Orang Melayu tak bersalah mati. Orang Cina tak bersalah mati. Orang India tak bersalah mati. Kan? Saya yakin orang Cina di luar ni pun tak bersetuju hal ni. Orang India pun tak bersetuju. Tapi sebabkan mimpin Melayu dalam kerajaan tu bodoh-bodoh semua. Semuanya bengap. Semua pentingkan diri. Sampai Perdana Menteri pun tak boleh gunakan rule of law. Rule of law settle masalah. Kan? Ni sampai tu. Tuan tengok rakyat kena berhimpun. Kan? Sedih lah. Saya sedih tau sebab benda ni tak proportional lah. Ini bukan demokrasi langsung. Ini demokrasi perwakilan. Yang mana rakyat mewakilkan wakil rakyat masing-masing dalam parlimen. Nah, dalam parlimen tu, wakil rakyat Melayu dan bumi merupakan majoriti. Wakil rakyat non-bumi, minoriti. Bermaksud dalam soal ini, kan, pemimpin Melayu dalam kerajaan, pemimpin Melayu dalam pembangkang, tak boleh berbeza pendapat. Kan, ini soal agama, soal bangsa, soal tanah air. Dan sepatutnya, pemimpin dalam Dewan Rakyat tak perlulah bawa isu ni sampai kepada rakyat. Ini Mahathir kata serah kepada rakyat. Bila serah kepada rakyat, saya kata ni salah ni. Ni salah. Salah dari sudut rule of law. Salah dari sistem demokrasi. Sebab kita bukan demokrasi langsung tau. Demokrasi perwakilan ni, walaupun kita kumpul sejuta orang pun, tak bawa apa-apa jawapan tau. Dia macam dalam Facebook ni lah. Dia tak? Ha, tekan satu tolak kepada SRG. Dia tak buat kesan kepada keputusan kerajaan tau. Sebab kita ni demokrasi perwakilan. Kita kena faham maksud demokrasi perwakilan tu. Sebab banyak rakyat kita berfikir negara kita mengamalkan demokrasi langsung. Tak ada. Rakyat hanya berkuasa selepas parlimen dibubarkan. Masa tu rakyat ada kuasa. Kuasa rakyat tunjukkan di peti undi. Selepas saja keputusan SPR umum, bermaksud kuasa daripada rakyat dah serahkan kepada wakil-wakil rakyat masing-masing. Itu cerita dah. Bermaksud masalah ini berpunca daripada dendam. Tak puas hati. Ini punca dia. Mimpin Melayu dalam kerajaan tak sebulu dengan mimpin Melayu di pembangkang ni. Kan? Kan bila? Ini masalah besar lah. Bukan kita perlu kerana ICRD ni, kita perlu tubuhkan kerajaan. Tak perlu. Tak perlu tubuh kerajaan baru. Betul? Saya nak tukar kerajaan ni biarlah melalui pilihan raya. Kan? Sebab kalau kita nak tubuhkan kerajaan baru hanya kerana ICRD, mungkin kita boleh batalkan ICRD tapi dia akan menyebabkan pertumpahan darah yang teruk. Kan? Kalau kita pakai-pakai. Maksud kita tubuh kerajaan ni macam-macam benda macam ni. Pemimpin Melayu Pakatan Harapan, pemimpin bumi Pakatan Harapan dengan pemimpin pembangkang kena bersatu pendapat. Ni soal agama, soal bangsa, soal tanah air tidak boleh dipolitikkan. Dan kena berkesamaan dengan Majlis Raja-Raja Melayu. Ini tengok Raja-Raja Melayu pula duk lawan. Kesian tengok tu. Kan, kesian tak? Inilah bila kita pilih sebuah kerajaan yang... tu saya kata ICRD ni, Dr. Mahathir yang rancang. Tu saya kata macam itu faktor yang saya bagi tu. Dialah perancang, dia sengaja lah tuan. Dia sengaja nak bagi rakyat ni susah. Dia marah kepada orang Melayu kerana orang Melayu tak mau tunduk kepada dia.
Bukan orang Melayu tak mau tunduk kepada dia. Dia buat apa kepada orang Melayu? Dia kena ingat. Kan? Dia ni kerana, bukanlah kita nak mengungkit, tapi kerana dia lah orang Melayu ni berbeza pendapat. Kerana dia lah orang Melayu ni, kan, semayang masjid asing-asing. Kerana dia lah orang Melayu ni, kan, korban asing-asing. Kerana dia lah orang Melayu berpecah belah. Dia bergaduh dengan semua pemimpin Melayu. Dan yang dia bergaduh tu pun serupa dia juga. Tuan faham tak? Yang dia bergaduh tu serupa dia juga tau. Maksudnya, pemimpin yang dia cipta. Anwar Ibrahim Mahdi cipta. Pak Lah Mahdi cipta. Najib Mahdi cipta. Mimpin yang dia percaya. Dia bergaduh dengan anak buah dia sendiri. Ini masalah dia. Dia bukan bergaduh dengan orang luar. Dulu orang luar cuma Tengku Razali je dia bergaduh. Tengku Rahman je. Tapi di zaman baru ni, dia bergaduh dengan orang yang diangkat dia sendiri. Kan sifat, sifat cemburu. Tak boleh tengok anak buah lebih dia kiri. Ha. Tengok DAP. Adakah mimpin DAP duk lawan Negeri Siang? Adakah dengan Kok Meng bergaduh dengan Negeri Siang? Adakah Negeri Siang bergaduh dengan Nge? Dengan Kok Meng? Ryan? Tak ada. Sedangkan mereka tu bukan Islam. Ilmu jihad ni ada kepada orang Islam. Ilmu penyatuan ni ada kepada orang Islam. Tapi kenapa orang Islam tak boleh bersatu? Jawapan dia, inilah Mahdi lah. Dan semua orang kena akui benda ni. Dan kalau orang nak pertahankan Mahdi, dia akan jadi menegakkan benang yang basah. Dan soal ni memang dia akan pergi ke politik juga. Dia akan pergi ke politik. Sebab kalau kata Dr. Zahid tu, buat perhimpunan ICRD, Tuan Guru Hadi Awang buat perhimpunan, tak buat bendera pun orang tahu dah. Haa, ni UMNO, ni apa? Tak ada pilihan tau. Kan? Apa benda ni, saya simple je. Pakatan Harapan yang rancang benda ni. Tu je. Sebab pemimpin Melayu Pakatan Pembangkang, semua tak setuju. Bermaksud, pemimpin Melayu dalam kerajaan yang enggan kerjasama dengan pemimpin Melayu dalam Pembangkang. Tu cerita dia. Kan? Tu cerita dia. Dan tak ada orang nak pelakat macam tu. Kan? Dan kita haraplah ada lah pemimpin Melayu. Kan? Pembangkang dan Dewan Rakyat. Cuba cakap benda ni. Tak perlulah sampai kepada rakyat. Tak perlulah perjudikan nyawa rakyat. Ini kerajaan perjudikan nyawa rakyat. Kan? Dah tahu benda ni orang Melayu tak suka. Kan? Teman dia kena beritahu lah. Widaya Murti, you Perdana Menteri ke saya Perdana Menteri? Kan? Kalau kata 14 kursi tak cukup nak bersuara macam tu, minta raja-raja boleh bersuara. Jumpa Menteri Agong. Kan? Tuanku, kita ada masalah hari ni. Dia tak. Biar tuanku bersuara. Biar yang Menteri Agong bersuara. Habis cerita. Kan? Panggil tuanku masuk dalam Dewan Rakyat. Suruh dia bercakap. Habis cerita. Kita ada veto tak mau guna. Kita suruh rakyat juga. Itu salah tu tak? Apa yang Mahathir buat salah tu. Saya serahkan kepada rakyat. Salah tu. Kan? Ini demokrasi perwakilan. Bukan demokrasi langsung. Kan? Mahathir kenalah hormat kepada rakyat. Kan? Dia perjudikan nyawa rakyat ni. Ini manusia macam mana? Pemimpin ni. Dia kena jaga nyawa rakyat ni. Dia kena jaga perpaduan ni. Dan yang jadi menteri-menteri tu, dia kena hormat kepada perlembagaan. Kan? Kena hormat kepada sistem organisasi. Bukan masing-masing. Nak pentingkan diri. Widaya Murti nak pentingkan kepada orang India. Kan? Linggit Siang Linggua A nak penting kepada orang China. Betul tak? Kan? Sebenarnya, rakyat menolak BN bukan kerana dasar. Rakyat menolak BN kerana Dr. Mahathir tuduh Najib tu pencuri perompak penyamun. Yang kedua kerana manifesto. Bukan kerana dasar. Dasar yang diguna pakai oleh Barisan Nasional terbukti diterima oleh orang Melayu, orang Cina, orang India, orang Iban semua. Betul tak? Hari ni kenapa kerajaan Pakatan Harapan nak ubah dasar? Rakyat sokong Pakatan Harapan bukan nak ubah dasar. Rakyat nak tukar 6 menteri dan rakyat nak kerajaan ini menunaikan janji manifesto sehari. Itu yang rakyat nak. Bila kerajaan baru cuba ubah dasar, dia akan menyebab apa? Perang. Ni perang dah. Dia akan menyebabkan perang. Kalau kita yang di luar ni, yang bodoh, bodoh ni berada akai. Kakaklah mimpi Melayu dalam kerajaan tak ada akai. Mimpi Melayu pemangkang, semua terbukti menolak ICRD. Tapi mimpi Melayu dalam Pakatan Harapan tak ada akai. Dia pun tak layak dipimpin tau.
Sebab mereka memperjudikan nyawa rakyat. Dulu masa mereka membangkang pun, mereka memperjudikan nyawa rakyat. Hang ni mereka dalam kerajaan pun, mereka perjudikan nyawa rakyat. Kan? Mereka menyebabkan orang Melayu, orang Cina, orang India mula bermasam muka. Wujud jurang perbezaan yang jauh. Dan ini salah siapa? Salah Dr. Mahathir. Dia sengaja. Kan? Dia sengaja. Kalau kata dia betul-betul nak menghalang ICRD, kan? Dia boleh panggil semua member of parliament UMNO Melayu ni berkumpul, kan? Berpakat soal nak menghalang ICRD je. Bukan sok pakat nak tubuh kerajaan. Ini Dr. Mahathir nak UMNO tunduk, masuk dalam satu, kuatkan satu. Itu salah. Itu mengambil kesempatan daripada kesusahan. Maksud, now itu Mahathir, itu saya kata Mahathir yang rancang. Sebab Mahathir nak ambil kesempatan daripada kedesakan keadaan tau. Mengambil kesempatan dalam keadaan macam ni. Maksud tu saya kata Mahathir yang rancang perkara ini. Itu yang saya tiap-tiap malam kata Mahathir merupakan dalang dan perancang ICRD. Saya berani kata dia yang buat. Sebab? Sebab dia tak bertindak. Sebab dia nakkan member of parliament yang ada membangkang ni melutut kepada dia masuk ke beberapa satu. Dia nak UMNO diharamkan tau. Dia nak UMNO dibubarkan tau. Sebab dia nak bubarkan UMNO ikut undang-undang tak boleh. Nak bubarkan UMNO ikut AMLA kes Najib Razak makan masa 5 tahun tak boleh habis. Kan? Nak bubarkan UMNO mengikut 16 orang bekas ahli UMNO petition tu tak boleh. Nak bubarkan UMNO melalui lambat buat pilihan tak boleh. Jadi pilihan terakhir dia gunakan ICRD untuk mengambil kesempatan di situ menekan kepada UMNO supaya MP-MP UMNO tunduk dan sertai bersatu. Maka ICRD akan dibatalkan. Itu dia mengambil kesempatan mewujudkan satu perkara untuk mengambil kesempatan. Kalau kata nak selesaikan masalah ni senang je tuan-tuan. Kan? Kan? Kalau saya dekat tempat dia, saya kat tempat dia. Kalau orang lain kat tempat dia, senang je. Macam tadi dah saya kata. Kan? Gunakan dalam Dewan Rakyat tu lah. Mimpin Melayu bumi tak kira lah. Parti kerajaan ke, parti membangkang, bersatu hati. Membantah isu ni. Tak perlu sampai kepada rakyat. Kan? Dan Tuan Mahathir kena kata, ini demokrasi perwakilan. Bukan demokrasi langsung. Ini serah kepada rakyat. Serah kepada rakyat. Nak bagi orang Melayu berbunuh dengan orang Cina. Kan? Nak bagi orang India berbunuh dengan orang Melayu. Ni akal adakah? Anak. Tu bayangkan, saya nak bukanlah nak bodek Najib. Tapi Najib buat peralihan kuasa. Satu nyawa pun tak terkorban. Kalau Mahathir yang buat peralihan kuasa baru ni, saya ingat terbakar Malaysia. Ini manusia yang betul-betul mengambil kesempatan daripada kesusahan orang lain yang dia cipta tu. Mahathir yang dalang tuan. Percayalah kata saya. Mahathir dalang ICRD. Dia sedang menekan, mengugut orang Melayu, mengugut mimpi-mimpi Melayu lembangkang. Ini cerita dia. Sebab benda ni tuan-tuan, benda boleh selesai dalam dewan je. Kan? Maksudnya, masalah bukan ada kepada pemimpin Melayu bumi di pembangkang. Masalah ada kepada pemimpin Melayu dan bumi dalam Pakatan Harapan. Kerana mereka berpakat. Sebab Tuan Mahathir panggil semua member of parliament Melayu kerajaan pergi ke Yayasan Perdana. Mereka merancang konspirasi. Maksudnya, mereka berpakat dalam soal ni. Benda ni dalam dalam tuan. Benda ni senang cerita tuan. Benda senang. Tapi tak orang pakat sampai nak bergaduh. Nak bergaduh sampai nak gadai kan agama bangsa tanah air ni. Bukan kata ni benda macam ni nak Allah Ta'ala nak lanat kepada kita ni. Kan? Nak lanat kepada kita ni lah. Kan? Bergaduh sampai benda macam ni pun tak boleh selesai tu. Ini ke pemimpin ni? Kalau pemimpin agung ni. Pemimpin yang hebat ni. Dia settle benda ni kan. Dengan akal fikiran dia. Kan? Tapi benda ni nak settle macam mana? Dia yang wujudkan. Mahathir yang wujudkan kau ini. Ini agenda Mahathir. Supaya Mahathir boleh mengambil kesempatan
dengan desakan dan tekanan daripada ICRD ni untuk bagi pimpin-pimpin Melayu, UMNO dan PAS ni melutut kepada dia dan menyertai dia. Maka wujudlah kerajaan penyatuan ummah untuk menyingkirkan DAP. Perbuatan ni akan menyebabkan pertumpahan darah juga. Sebab tak demokrasi. Sebab tu sekarang ni saya berjuang, saya nak menang pilihan raya ke 15. Saya tak mau menang macam ni. Dan soal-soal perlembagaan ni, DAP tak boleh buat apa. Sebab mimpin Melayu yang paling ramai dalam Dewan. Tapi kena pakat lah. Mimpin Melayu kerajaan, mimpin Melayu pemangkang kena pakat. Soal agama kena pakat. Soal 153 kena pakat. Soal 89 kena pakat. Soal 12.2 kena pakat. Soal 13.4 kena pakat. Maka masyarakat kena pakat. Itu maksud check and balance. Itu maksud je pembangkang dan parti kerajaan ni walaupun berseteru tetapi sepakat tau. Tak kira lah mana kerajaan pun. Kan? Ini masalah pemimpin Melayu sendiri berpecah belah. Itu masalah dia. Kan? Melayu berkulit Melayu. Mujahat Rawa contoh. Melayu berkulit Melayu. Saifuddin, Melayu berkulit Melayu. Kan? Dia orang Melayu. Anak mereka Melayu. Kan? Pak mereka Melayu. Tok mereka Melayu. Tapi, mereka nak ICRD. Itu cerita dah. Jadi benda ni tak apalah. Kalau kata Mahathir nak serah pada rakyat juga, tak apalah kita ambil risiko lah nak buat macam mana. Dah pemimpin semua tak mau bertanggungjawab. Nak serah pada rakyat juga tak apalah. Kan? Rakyat kena fikir sendiri lah. PR15 sepak buang lah. Hak jenis nak perjudikan nyawa rakyat ni. Mimpin bijak, dia takkan perjudikan nyawa rakyat. Biar dia mati tak apa, dia biar rakyat mati tau. Kan? Biar dia mati tak apa, dia biar rakyat mati tau. Mimpin yang hebat tau. Dia takkan perjudikan ni. Maksud benda ni, benda boleh selesai dalam dewan dia. Tapi kerana Mahathir ni, duk musuh dengan Anwar ni pandangan saya lah. Kan? Sampai dia ambil risiko nak buat kerajaan baru kan. Nak singkirkan DAP dan Anwar, menyebabkan pertumpahan darah yang teruk dalam negara kita. Percayalah kata saya kalau tuan-tuan tak halang benda ni. Biarlah kita lawan di pilihan raya ke-15. Kita menang melalui peti undi. Barulah kita tak bergaduh. Kita ni bukan soal Melayu, soal Cina, soal India. Kan? Soal dia. Nyawa rakyat ni. Nak jaga. Ini benda paling besar ke kita? Ini benda paling besar. Mahathir ni dia sanggup perjudikan nyawa rakyat. Mam Ali. Tuan kena ingat. Kan? Berbunuh. Kan? Rakyat mati dibunuh. 14 nyawa polis mati 4 orang. Kena ingat dah. Kena ingat, Mahathir boleh bawa kes ni meleret kepada pembunuhan tau. Kan? Kita benda ni, bagi saya lah benda ni tak adil lah tuan. Tak mahu lah, saya kata kepada orang berkata harapan lah. Empa tinggal lah. Takkan empa tak boleh fikir benda ni. Kan? Wan, Hassan. Kan? Berfikir lah. Mahathir ni, dia rancang benda ni. Kan? Dia nak semelih Anwar, dia buat benda ni. Nak suruh kita melutut ke dia. Dia gunakan kita, semelih Anwar, last kali kita bergaduh besar dengan Anwar dan DAP. Benda ni akan bergaduh besar kalau tak diselesaikan dengan baik. Kan? Sebaik-baik mungkin ahli parlimen tak kira lah kerajaan ke membangkang ke selesaikan masalah ni dalam dewan rakyat. Habis cerita. Kan? Gunakan akal, guna hati budi, kan? Gunakan budi bicara, selesaikan dalam dewan rakyat. Tak perlulah sampai nak sampai kepada rakyat. Benda ni orang Melayu paling marah tau. Orang Iban, orang Kadazan, orang Dusun, orang Bajo, semua marah tau. Jangan main. Bila marah ni, jadi emosi tau. Bila emosi, kita tak rasional tau. Jadi bergaduh kepada orang Cina. Salah siapa? Salah Mahathir lah. Sebabkan Mahathir suruh kita ni bergaduh. Oh ni cerita dia. Dan, kau apa tuan? Kena bantah lah tuan. Benda ni tuan. Benda ni memang tak boleh buat. Tak boleh buat benda ni. Masalahnya orang merancang. Dan orang tu nak mengambil kesempatan. Kan, atas isu ICRD. Ini rancangan Mahathir. Mahathir dalang dia. Walaupun orang berkata-kata Mahathir tak bersetuju. Mahathir tak kata lagu tu. Dia bersetuju pun tidak. Menyokong pun tidak. Tapi serah kepada rakyat. Bermaksud salah lah. Sebab dia wakil rakyat. Bila dia wakil rakyat, bermaksud dia kena tanggungjawab lah. Ha. Ahli Parlimen Melayu Pemangkang pun
akan menyokong Mahathir seandainya Mahathir membantah isu ni. Menyokong tak bermakna perlu menubuhkan kerajaan perpaduan. Macam tu. Kan? Kalau kata Mahathir nak buang DAP tu, Mahathir kena fikir juga. Dia akan menyebabkan kemarahan kepada orang Cina. Berbunuh juga dengan orang Melayu. Kita tak mau. Ini peribadi ni. Ini Mahathir punya problem tau. Tuhan nak tunjuk ni. Rakyat tak bernilai benda ni, saya tak tahulah. Kan? Kita tak mau bergaduh dengan orang Cina, tak mau bergaduh kepada orang India. Orang India pun tak mau bergaduh kepada orang Melayu. Orang Cina pun tak mau bergaduh orang Melayu. Betul tak? Kita dah duduk sekali dah 61 tahun tau. Merdeka ni. Kan? Beratus tahun dah kita duduk di sini tau. Duk bergaduh orang ni, orang Melayu, orang Cina, bukan pasal orang Melayu nak bergaduh pada orang Cina. Orang Cina bergaduh pada orang Melayu. Pasal isu-isu macam ni. Dulu, 13 Mei 69. Kenapa bergaduh? Kerana mereka mengungkitkan kedudukan raja-raja Melayu. Hak agama Islam. Hak istimewa orang Melayu. Bahasa Melayu. Itulah punca tragedi 13 Mei. Tu yang Tun Razak perkukuhkan perkara 153. Letak di bawah majlis raja-raja Melayu. Yang mana tak boleh di... Parlimen tak ada kuasa untuk menyentuh 153. Tapi jadi hari ini, benda nak berlaku sekali lagi tau. Dan kita berdoa lah kepada Allah Ta'ala, benda tak berlaku lah. Ini semua ni benda ni, Tuhan nak tunjuk ni kepada kita ni. And, benda yang 13 Mei nak terungkai dah. Nak terungkai dah. And, tak lama lagi orang tahu lah siapa dia perancang dia. Dan nak terungkai dah. And, nak terungkai dah. Rahsia 13 Mei nak terungkai dah. And, nak terungkai dah. Ya, pasal Anwar Ibrahim, Tuan Suara Rakyat. Siapa lepaskan Anwar daripada penjara? Siapa buka kunci pintu Anwar keluar penjara? Anwar Mahathir 2x5, 5x2, 10. Siapa angkat DAP naik? Siapa angkat Anwar naik? Mahathir. Mahathir. Cara dia Mahathir. Kan? Kan? Mahathir rancanglah, tuan. DAP terima Anwar kenapa? DAP terima Anwar kenapa? Kerana Anwar bersetuju dengan dasar Malaysia-Malaysia. DAP terima Mahathir kenapa? Mahathir bersetuju dengan Malaysia-Malaysia. Hari ini masalah. Dia masalahkan Mahathir. Jangan bagi alasan kami 14 kursi, kami tak boleh buat keputusan. Boleh. Minta tolong dengan MP-MP Melayu. Pembangkang. Betul? Kan? Kekan MP-MP Melayu dalam Dewan Rakyat Pembangkang tak ada fungsi. Tentu ada fungsi. Betul tak? Ini semua kianat nak bagi orang Melayu bergaduh. Jahat Mahathir ni. Oh, jahat. Ini manusia jahat. DAP tu memang jahat dah. Anwar tu memang lagu tu dah jahat. Betul tak? Mahathir ni. Anwar dengan DAP ni berlawan dengan UMNO BN ni. Tak boleh menang. Dia orang menang pasal apa? Pasal Mahathir lah kianat kepada UMNO. Mahathir meracun pemikiran akar umbi rakyat. Kan? Ini cerita dah tak payah bagi alasan lah. Aku 14 kursi tak lebat keputusan. Hang boleh minta tolong kepada MP-MP pembangkang ni. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Jadi tuan tak payahlah suruh kami ni halalkan Mahathir dengan nak tubuhkan kerajaan perpaduan dengan Mahathir. Ini semua akai tentang akai. Muslihat. Ni akai je. Tak payah buat akai lah. Kalau betul-betul Mahathir nak bantah isu ni, gunakan Dewan Rakyat. Buat apa kita ada Dewan Undang-Undang? Kan? Suruh MP Melayu, kerajaan MP Melayu pembangkang, Mubutera ni, bersidang dengan Raja-Raja Melayu. Kan, MRR, Majlis Raja-Raja. Habis apa guna Majlis Raja-Raja Melayu? Kan, kalau Perdana Menteri tak mau dapatkan nasihat pada Raja-Raja Melayu. Kan, biar yang Menteri Agong sendiri bercakap, keluarkan titah. Habis cerita. Kan, habis cerita. Benda ni boleh settle, dalam perut. Tak perlu sampai nak bawa, nak korbankan rakyat, tak ada. Kan, kita tak pilihan. Bila kerajaan yang ada orang ni, kerajaan yang jahat, kita terpaksa bangkit juga menentang. Nampak macam mana? Kan, bukan saya setuju dengan suara rakyat, saya setuju. Tetapi, jangan psycho saya lah. Kan, saya faham. Kan, dosa tetap dosa. Dosa tetap dosa. Kan, sebab tu orang tua-tua kata, buat baik berpada-pada, buat jahat jangan sekali. Kan, jangan nak menjatuhkan hukuman bersalah bernajib hanya dakwa dalam mahkamah. Adakah mahkamah kita hari ini adil? Saya tanya hari ini. Adakah sistem keadilan dalam kita ni adil hari ni? Kan? Tak nampak. Yang ditangkap semua pimpin UMNO saja. Kan? Pimpin parti-parti lain tak ditangkap. Kan? Mahathir tak buat salah. Oh, kerana orang tak dakwa dia, dia tak bersalah. Tak boleh kata macam tu. Kita tanya hari ni, adakah SPRM bebas? Adakah PDRM bebas?
Adakah mahkamah kita bebas? Tak bebas, betul. Nak bebas macam mana? Semua dipengaruhi oleh Tuan Mahathir. Kita nak mengelak 13 Mei ni, kita yakin orang Melayu, orang Cina, orang India, kita tak mau bergaduh. Kan? Yang saya buat live hari ni pun, kita nak selesaikan masalah. Maksudnya, kita ikutlah rule of law, demokrasi, perwakilan ni. Rakyat dah bagi undi kepada pemimpin Melayu. Kan? Contoh, dalam pembangkang dan juga kerajaan. Ialah isu-isu ini, isu yang tak boleh dipolitikkan. Jadi pemimpin Melayu dalam PH, pemimpin Melayu dalam pembangkang, bersatulah tentang benda ni. Betul lah. Masalah pemimpin Melayu tak bersatu. Itu cerita dia. Sampai nak gadai agama, nak gadai bangsa, nak gadai tanah air, nak runtuhkan Malaysia. Itu cerita dia. Dan suruh kita terima Mahdi, nak wujudkan kerajaan perpaduan dengan Mahdi. Ini kotong punya cerita. Ini kotong punya. Jangan kotong lah. Benda ni kecil je tuan-tuan punya. Kalau Mahathir nak selesai dah. Kan? Benda dalam perut dia je, dalam akal dia je. Dia sengaja nak ambil kesempatan. Kan? Tak apa tuan, tak apa. Masa akan menentukan siapa dia Mahathir ni. Tak apa. Nak suruh kita ni, kan? Jatuhkan hukuman bersalah kepada Najib. Nak suruh kita ni sujud kepada Mahathir. Oh, Mahathir tak berdosa. Kan? Mahathir tak berdosa. Tak payah kita menipu diri kita. Kan? Tak payah kita menipu diri kita. Kan? Kita jangan berlakon kepada orang. Kalau kita sokong Mahathir, beritahu sokong Mahathir. Kan? Saya beritahu Mahathir ni manusia yang berdosa yang tak boleh dimaafkan lagi dah. Dia orang ni sedang dikifarah kepada Allah SWT. Dikifarah Allah SWT menanya. Kan? Kerana perbuatan-perbuatan lampau dah. Inilah Mahathir panggil dia. Dia masih lagi nak buat hal. Tak apa. Yakinlah kali ini Mahathir akan kalah. Memang dia menang. Menang dalam kalah. Kali ini dia akan kalah. Sejak rencana yang buat hari ini takkan menjadi. Kan? Jangan haraplah orang Melayu tunduk kepada Mahathir. Minta maaf banyaklah. Kan? Berpuluh-puluh tahun dah orang Melayu kan, ditunggang Mahathir. Kami jadikan jabatan untuk Mahathir berkuasa. Bila berkuasa, dia kayakan siapa? Dia kayakan anak-beranak dia. Dia kaya akan kawan-kawan dia. Adakah dia kaya akan kepada orang Melayu? Dia biar orang Melayu lapang. Dia biar orang susah. Tak ada. Dia seksa orang Melayu tau. Berpuluh-puluh tahun. Tapi orang Melayu sabar kenapa? Kan? Karena sayang kepada kuasa tu. Sayang kepada kuasa. Sayang kepada perlembagaan tu. Tapi Mahathir kianat. Dia hasut anak muda. Kan? So, tolak UMNO Barisan Nasional. Akhirnya, dapatlah ICRD. Kan? Kan? Nak tangguh manifesto, nak tangguh PTPTN, dapat apa? Dapat. Kena bayar setiap bulan, potong gaji. Kan? Nak minyak free, minyak selama kupang. Dapat apa? Dapat dua-dua. Wahal kalau ikut harga minyak dunia hari ni, minyak kita lebih rendah daripada dua-dua. Kan? Kan? Nakkan lebuh raya percuma, dapat lebuh raya baru. Ambil. Rasa-rasa. Rasa? Kan? Rasa-rasa. Lepas tu nak salahkan Najib juga. Semua salah Najib. Kan? Dia tuan-tuan, kalau orang cari salah kita, memang jumpa. Macam tuan tengok baju saya ni. Tuan nak cari Aris Penen. Kan? Bulu ke baju saya. Jumpa. Tuan. Kan? Jumpa. Betul tak? Orang politik. Kan? Mesti jumpa pasal politik ni perlukan duit untuk berpolitik. Kan? Jumpa. Betul tak? Sila subscribe channel kami. Jangan menekan butang subscribe dan jangan lupa menekan butang loceng untuk info terbaru.